Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang, selamat bersua, selamat menonton kepada semua tuan-tuan pengetua SBP Zon Utara, penolong kanan, guru-guru, ibu bapa dan pelajar-pelajar SBP Zon Utara, pelajar-pelajar Sekolah Bersama Penuh Zon Utara khususnya. Okay, Alhamdulillah, terima kasih kepada semua yang hadir menonton Seminar Perdana Guru Muda Kimia SGE peringkat SBP Zon Utara bagi tahun 2021. Ingin saya perkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Syahrul Hisham Miramli dari Sekolah Menengah Sains Bagan Datuk Perak yang akan menjalankan peranan sebagai moderator sepanjang program ini berlangsung. Sebelum kita meneruskan seminar perdana ini, ingin saya maklumkan bahawa Seminar Perdana Guru Muda Kimia SGE ini adalah program kemuncak bagi bengkel Guru Muda Kimia SGE SBP Zon Utara yang telah berlangsung selama 9 hari mulai 8 Jun yang lalu sehingga ke hari ini. Okay, untuk makluman semua, tujuan utama program ini diadakan adalah untuk meningkatkan prestasi bagi mata pelajaran kimia dalam SPM 2021 bagi semua 16 buah sekolah berasrama penuh Zon Utara dari negeri Perlis hinggalah ke Perak. Okay, tujuan utama berdasarkan informasi terkini SPM 2021 akan dilangsungkan insya-Allah pada Februari dan Mac pada tahun 2022 nanti. Dan selain itu, program ini juga pasti mampu menjadikan guru muda yang terlibat berkebolehan untuk membimbing rakan sebaya demi kecemerlangan kimia ataupun chemistry A+. Baiklah, bagi mendapat keberkatan untuk majlis kita hari ini, saya menjemput Saudara Syarful Asra bin Muhammad Sanusi dari Sekolah Menengah Sains Bagan Datuk untuk menyempurnakan bacaan doa. Dipersilakan. Ummul kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli washabi ajma'in. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam kepada Nabi junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dan mereka yang mencontohinya hingga hari akhirat. Allahumma ya Allah, pada petang yang berkat lagi bersejarah ini, sempena Seminar Perdana Guru Muda Kimia SGE peringkat SBP Zon Utara, kami mendarah tangan dan bersyukur kehadratmu di atas nikmat limpah kurniamu yang tidak terhingga ke atas kami, sehingga kami dapat hidup dengan aman, damai dan harmoni serta dapat melaksanakan tugas-tugas kami di muka bumi ini. Dan dipohonkan jadikanlah majlis kami ini majlis yang engkau redai dan berkati. Ya Latif, Ya Rahman, kurniakanlah kami taufik dan hidayahmu. Bimbinglah kami ke arah kejayaan, keamanan, kecemerlangan dan kesejahteraan di alam kehidupan kami di dunia maupun di akhirat. Jadikanlah kami orang-orang yang bertakwa, sentiasa mematuhi perintahmu dan menjauhi laranganmu. Ampunilah dosa dan keterlanjuran kami dan jadikanlah kami orang-orang yang berada di dalam keredaanmu jua. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina azabannar wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudara Syarful Asra bin Muhammad Sanusi dari Sekolah Menengah Sains Bagan Datuk atas bacaan doa sebentar tadi. Seterusnya dengan sukacitanya saya ingin menjemput Encik Nazri bin Muhammad Muhsin, Pengetua Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu sebagai Pengerusi Jawatan Kuasa Kerja Program Khidmat Bantu SGE SBP Zon Utara untuk mata pelajaran kimia, mewakili Majlis Pengetua Sekolah Berasrama Penuh Zon Utara untuk memberikan ucapan. Dipersilakan Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pertama sekali terima kasih pada moderator Cikgu Syarul kerana dapat menjadi moderator pada seminar perdana Guru Muda Kimia SGE yang kita adakan pada petang inilah
peringkat sekolah berasrama penuh zon utara 2021. Bersama-sama kita pada petang ni insya-Allah ialah yang di-Ketua Majlis MPSM SBP Zon Utara, Cikgu Haris, dan bersama-sama kita juga Pengetua Sekolah SGE, School of Global Excellence, Pengetua MCKK dan juga Pengetua STAR. Semua pengetua-pengetua yang saya hormati sekalian, SBP Zon Utara, semua perwakilan, semua guru-guru panel kimia terutamanya yang telah pun bersama-sama kita pada pagi ini, pada petang ini, dan juga tidak lupa kepada semua guru muda yang banyak telah pun membantu rakan-rakan yang kita telah pun mengadakan bengkel ini mulai 9 hari bulan Jun yang lepas. Dan juga akhir sekali kepada pelajar-pelajar yang saya hormati serta ibu bapa lah yang dapat bersama-sama kita pada petang ini. Jadi sedikitlah program yang kita adakan ini sebenarnya telah pun bermula pada 8 hari bulan Jun lagi, iaitu satu seminar atau bengkel yang kita adakan kepada guru muda, iaitu guru muda ini adalah yang kita lantik daripada di kalangan pelajar asrama penuh zon utara ini yang mempunyai beberapa kriteria tertentu yang boleh kita lantik untuk membantu rakan-rakan pelajar lain. Bermaksud program ini adalah very student centered, yang kita rasa amat perlu sekali untuk membantu rakan-rakan lain iaitu pelajar-pelajar mereka sendiri. Dan kita telah pun bermula 8 hari bulan seminar kepada bengkel kepada guru muda, kemudian bengkel guru muda kepada rakan-rakannya telah pun bermula pada 9 hari bulan 6 sehinggalah 16 hari bulan 6, dan hari ini adalah merupakan satu seminar perdana yang kita adakan untuk berkongsi guru-guru muda yang kita kata yang boleh kita contohi kepada semua agar semua pelajar-pelajar dapat berpeluang untuk mendapat bimbingan khusus daripada rakan-rakan. Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih juga kepada pihak kementerian yang telah pun membantu dan yang kita kata telah memberi tanggungjawab kepada SGE, MCKK dan STAR untuk membantu semua sekolah-sekolah SBP Zon Utara, 16 sekolah sebenarnya, termasuklah sebuah sekolah sains Sabak Benam. Jadi untuk itu tuan-tuan dan puan-puan dan juga kepada ibu bapa dan juga kepada pelajar. Pembelajaran ini sebenarnya adalah satu proses sosialisasi, satu proses sosial, dan dia tidak boleh berlaku seorang-seorang. Apatah lagi kalau kita lihat pada perkembangan yang terkini ini dengan kita kata penularan wabak COVID-19 ini, dia memerlukan kepada kerjasama antara satu sama lain. Dan bila belajar ini satu proses sosial yang tidak boleh berlaku sendiri, maka sumbernya itu mestilah terdiri daripada luar daripada kita. Antaranya pelajar boleh belajar daripada guru, dan pelajar boleh belajar daripada rakan-rakan sebaya, dan pelajar boleh juga belajar melalui pembelajaran maya. Dan apa yang kita adakan pada petang ini adalah satu contoh di mana pembelajaran boleh dilaksanakan juga melalui rakan sebaya. Dan ini sangat penting yang kita tak boleh nafikan bahawa ada beberapa pelajar yang mempunyai gaya pembelajarannya mesti belajar daripada rakan-rakan sebaya. Jadi untuk itulah kita cuba sedaya upaya memberi peluang yang secukupnya, seluasnya untuk nak membantu, nak membimbing pelajar-pelajar sekolah berasrama penuh ini agar kita harapkan insya-Allah pada SPM 2021 ni kita akan dapat kecemerlangan. Dan juga saya di sini mewakili pihak YDP MPSM dan juga Majlis Pengetua SPP Zon Utara ingin mengucapkan terima kasih kepada panel kimia yang telah pun bertengkus lumus jauh sebelum 8 hari bulan 6 lagi dalam membentuk modul yang kita kata modul ini menggunakan pendekatan modul terbeza. Ada modul ini yang punya soalan-soalannya sesuai dengan
pelajar-pelajar cemerlang. Ada soalan yang sesuai dengan untuk sederhana dan ada yang sesuai untuk pelajar-pelajar lemah. Jadi untuk itu tuan-tuan dan puan dan juga untuk makluman pada para waris, dan berdasarkan modul inilah yang kita ambil, yang kita guna oleh guru-guru muda untuk berbincang bersama dengan rakan-rakan mereka. Dan kita berharap hubungan antara guru muda dengan rakan-rakan mereka ini tidak terhenti sehingga hari ini saja. Malah mereka boleh berterusan dan kita pun tidak pasti sehingga bila keadaan ini berlaku. Dan apabila hubungan antara guru muda dan juga rakan-rakan ini kita kata dah mula ada, maka sudah tentulah dia akan membuka peluang kepada pelajar untuk berkongsi. Malah guru muda yang mengajar rakan-rakannya akan mendapat satu fahaman yang lebih mendalam lagi. Begitu juga dengan rakan-rakan lain, mereka boleh belajar. Tidak hanya belajar melalui guru, tidak hanya bergantung kepada buku teks semata-mata dan tidak bergantung kepada pembelajaran maya. Dan yang penting sekali untuk makluman semua, apa yang kita buat dalam bengkel ialah satu orang guru muda bersama ada 5 rakan lain yang berada dalam kumpulan itu. Yang menariknya yang saya boleh kongsi sikit untuk maklumat semua, kadang-kadang satu soalan itu mempunyai pelbagai kaedah penyelesaiannya. Pelajar A dia boleh selesai guna kaedah A. Pelajar B ada satu kaedah lagi. Pelajar C ada satu kaedah lagi. Jadi satu masalah, satu problem solving, yang pentingnya di sini, yang menariknya di sini, kaedah untuk menyelesaikan satu soalan itu ada 3 cara penyelesaiannya. Jadi ini menjimatkan masa. Amat menjimatkan masa kerana satu soalan kita boleh dapat 3. Kalaulah pelajar itu belajar seorang-seorang dia saja, maka mungkin satu soalan, satu penyelesaian saja. Katalah satu soalan tu ada 4 penyelesaian. Mungkin paling banyak pun dia boleh dapat 2 dan 3 saja. Tetapi dengan kita adakan bengkel, guru muda dengan rakan-rakan dia ni, maka dia boleh berkongsi. Ada 4. Ada bagaimana pelajar A boleh menyelesaikan masalah yang sama. Begitu juga kita bandingkan dengan jalan kira ataupun jalan penyelesaian yang disediakan oleh pelajar B, C dan D seterusnya. Jadi inilah satu kaedah yang cukup penting, satu kaedah yang kita rasa amat berharga yang boleh kita ketengahkan untuk dikongsi bersama dengan semua rakan-rakan. Jadi akhir sekali lah saya untuk pengetahuan semua para ibu bapa dan juga pelajar-pelajar yang berada di sana, manfaatkanlah seminar ini. Ini adalah salah satu contoh yang kita boleh ketengahkan, yang mana kaedah ini insya-Allah akan membantu meningkatkan kualiti pelajar-pelajar keseluruhannya. Jadi sekali lagi lah mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru yang terlibat dalam program ini, yang telah pun bermula daripada 8 hari bulan, malah sebelum itu lagi telah menyediakan modul-modul. Begitu juga dengan guru muda yang telah pun bertukar lumus mempelajari kaedah bagaimana nak membantu rakan-rakan, kemudian membuat persiapan sendiri, kemudian membantu pula rakan-rakan yang lain. Jadi rakan-rakan, inilah satu peluang untuk kamu semua untuk menimba ilmu pengetahuan yang semaksimal yang mungkin. Akhir kalau boleh kita aim, kita punya matlamat adalah kecemerlangan. Jadi untuk itu saya sudahi ucapan saya ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Encik Nazri bin Muhammad Mohsin, Pengetua Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu, atas ucapan yang sangat bermakna tadi. Okey, baiklah untuk makluman semua. Seminar Perdana Guru Muda Kimia SGE ini melibatkan pemetangan ilmiah daripada 7 orang guru muda ataupun GM yang telah terpilih. Mereka ni adalah the best presenter yang telah terpilih daripada 80 orang guru muda bagi setiap kategori kumpulan. Mereka ini telah dinilai oleh guru-guru pemantau sepanjang 8 hari berlangsungnya bengkel yang dilaksanakan secara atas talian. Ya. Okey, saya ingin memperkenalkan ke 7 orang
guru muda tersebut. Mereka adalah 2 guru muda dari kumpulan GOL. Yang pertama Syarful Asra' bin Muhammad Sanusi dari Sekolah Menengah Sains Bagan Datuk Perak. Syarful Asra' akan membentangkan topik asid, base dan garam. Kemudian pembentang yang kedua dari kumpulan GOL ialah Awadah Zahra binti Ahmad Husini dari Sekolah Menengah Sains Teluk Intan Perak dengan tajuknya Kadar Tindak Balas. Dua orang guru muda yang terpilih dari kumpulan Platinum. Yang pertama ialah Nurul Hafizah binti Abdullah dari Sekolah Menengah Sains Raja Tun Azlan Shah Taiping Perak dengan tajuk Kadar Tindak Balas. Yang kedua, Aisyah Maisara binti Muhammad Zuki dari Sekolah Menengah Sains Sultan Muhammad Jiwa Kedah dengan tajuknya Asid, Base dan Garam. Manakala kita memilih ataupun pemantau telah memilih 3 orang guru muda dari kumpulan Diamond. Yang pertama, Muhammad Aiman Firdaus bin Kamal Nur Azman dari MCKK atau Kolej Melayu Kuala Kangsar Perak dengan soalan ataupun dengan tajuk pembentangan Predictable of Elements. Yang kedua, Hanif Rushdi bin Harun dari SBPI Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gopeng Perak dengan tajuknya Kadar Tindak Balas. Dan pembentang yang terakhir iaitu Muhammad Haris Sufyan bin Khairil Akmal dari Sekolah Tuanku Abdul Rahman Ipoh Perak dengan tajuknya Ikatan Kimia. Okey, saya telah memperkenalkan ke-7 orang guru muda yang telah terpilih untuk berkongsi ilmu, ilmu yang berkaitan dengan tajuk yang telah disampaikan tadi. Buat pengetahuan semua, tajuk-tajuk yang terpilih adalah merupakan konsep asas yang penting bagi subjek kimia. Untuk membolehkan mereka mencapai kecemerlangan, asas yang dibina perlulah mantap, kukuh dan dapat meneruskan, supaya mereka dapat meneruskan topik-topik yang sukar dalam beberapa topik yang akan datang nanti. Tanpa membuang masa, saya menjemput guru muda yang pertama, pembentang yang pertama dari Sekolah Menengah Sains Bagan Datuk, iaitu Saudara Syarful Asra' bin Muhammad Sanusi. Dipersilakan. Terima kasih Tuan Moderator, Cikgu Syarif Hisham bin Ramli. Baiklah, nama saya Syarful Asra' bin Muhammad Sanusi dari Sekolah Menengah Sains Bagan Datuk, dan hari ini saya akan membentangkan satu soalan daripada modul GOL berkaitan dengan asid, base dan garam. Tanpa membuang masa, mari kita lihat soalan tersebut. Baiklah, pada mula-mula soalan ini kita akan lihat satu rajah yang diberikan. Daripada stimulus ini dapat kita tafsirkan bahawa kita akan menjawab soalan tentang eksperimen. Jadi kita kena mengetahui dahulu apakah eksperimen yang akan kita lakukan. Di sini kita akan melakukan eksperimen tentang cara untuk menyediakan garam. Eksperimen ini melibatkan plumbum 2 oksida yang berlebihan dilarutkan ke dalam 50 cm padu asid nitrik yang mempunyai kemolaran sebanyak 1 mol dm cube yang panas. Eksperimen ini ialah kaedah penghabluran semula. Kaedah penghabluran semula adalah cara membuat garam bagi garam larut. Cara membuat garam bagi garam larut yang bukan daripada jenis anak. Bagi garam berjenis anak iaitu garam amonium, natrium dan kalium, kita akan menggunakan kaedah pentitratan. Dan manakala bagi garam tak terlarutkan, kita akan menggunakan kaedah penguraian ganda 2. Berbalik kepada soalan. Soalan pertama bertanyakan tentang nama bagi garam yang terbentuk tersebut. Baiklah, sebentar tadi kita telah mengetahui bahawa kita mendapat plumbum oksida berserta dengan asid nitrik. Jadi cation daripada plumbum akan bergabung dengan anion daripada asid nitrik, lalu membuat ataupun membentuk garam yang bernama plumbum 2 nitrat. Suka saya nak ingatkan di sini bahawa kita hendaklah memenuhi kehendak soalan, yang di mana soalan bertanya tentang nama bagi garam yang terbentuk. Sekiranya soalan bertanya tentang formula kimia, kita hendaklah menulis plumbum 2 nitrat dalam formula kimia. Seterusnya, soalan bertanya tentang warna bagi garam yang terbentuk. Jadi warna bagi garam yang terbentuk iaitu plumbum 2 nitrat ini, plumbum 2 nitrat adalah berwarna putih.
Seterusnya, di dalam eksperimen kaedah penghaburan semula ini, kita hendaklah menambahkan pelambung dioksida secara berlebihan. Tetapi mengapakah kita perlu menambahkan pelambung dioksida ini secara berlebihan? Kita perlulah menambahkan pelambung dioksida secara berlebihan bagi memastikan semua asid nitrik dapat bertindak balas dengan lengkap supaya dapat menghasilkan garam yang kita inginkan, iaitu pelambung 2 nitrat. Seterusnya, soalan memintakan tentang persamaan kimia di antara tindak balas pelambung dioksida dan asid nitrik. Jadi bagi menjawab soalan tentang persamaan kimia, pertama sekali kita hendaklah tuliskan dulu bahan tidak balas yang kita akan gunakan, iaitu bahan tidak balas asid nitrik dan juga pelambung 2 oksida. Seterusnya, selepas selesai menulis bahan tidak balas, kita hendaklah menuliskan arrow ini untuk menunjukkan bahawa terdapatnya kadar tindak balas. Seterusnya, kita hendaklah tuliskan hasil tindak balas, iaitu pelambung 2 nitrat dan juga air, iaitu H2O. Tetapi bagi persamaan ini masih belum lengkap kerana persamaan ini masih tidak seimbang. Bagi menyeimbangkan persamaan, kita hendaklah tengok di sebelah kiri dan juga sebelah kanan. Lihat unsur-unsur yang digunakan. Sebagai contoh, unsur hidrogen. Di sebelah kanan terdapat 2, manakala di sebelah kiri hanya terdapat 1 unsur hidrogen. Kemudian unsur nitrat. Di sebelah kanan terdapat 2 unsur nitrat, tetapi di sebelah kiri hanya terdapat 1 unsur nitrat. Jadi bagi menyeimbangkan persamaan ini, kita hendaklah menambahkan nisbah mol, iaitu 2 di hadapan asid nitrik. Soalan seterusnya melibatkan tentang pengiraan. Apabila melibatkan tentang pengiraan, kita hendaklah mengeluarkan segala jenis maklumat yang kita dapat daripada soalan tersebut. Soalan bertanya tentang jisim bagi garam yang terbentuk, iaitu pelambung nitrat. Dan maklumat yang hanya maklumat yang kita dapat di dalam soalan adalah kemolaran asid nitrik berserta dengan isi padu asid nitrik. Jadi bagaimanakah harus kita menukarkan di antara kemolaran asid nitrik kepada jisim pelambung 2 nitrat? Yang pertama, kita hendaklah cari mol bagi asid nitrik. Bagaimana hendak cari mol? Kita hendaklah menggunakan formula, iaitu apabila kita darabkan isi padu beserta dengan kemolaran, kita akan mendapat mol yang kita inginkan. Tapi di sini ingin saya ingatkan bahawa bahagi 1000 yang saya letak di situ hanyalah dilakukan apabila isi padu tersebut berada dalam keadaan sentimeter padu. Sekiranya isi padu berada dalam keadaan desimeter padu, tidak perlulah kita untuk bahagi 1000 kerana ianya sudah betul. Seterusnya, kita hendaklah bandingkan mol antara bahan yang telah kita dapat mol tersebut berserta dengan bahan yang kita inginkan jisim, iaitu pelambung nitrat. Baiklah, di sini kita dapat tahu bahawa 2 mol asid nitrik sama dengan 1 mol pelambung 2 nitrat. Yang di mana apabila kita letakkan 0.05 mol asid nitrik, ia akan sama dengan 0.025 mol pelambung 2 nitrat. Jadi selepas kita bandingkan mol, kita hendaklah kira JMR bagi pelambung 2 nitrat. Sebelum itu, kita hendaklah kirakan jisim molar pelambung 2 nitrat, iaitu kita tambahkan dan darabkan semua jisim atom relatif yang terdapat di dalam unsur pelambung, unsur nitrogen dan unsur oksigen. Seterusnya kita darabkan sahaja jisim molekul relatif berserta dengan bilangan mol dan akhirnya kita akan dapat jisim bagi garam tersebut, iaitu 8.275 gram. Soalan seterusnya dan merupakan soalan terakhir. Soalan ini bertanyakan tentang bagaimana kita hendak mengesahkan terdapatnya ion nitrat di dalam garam tersebut. Bagi mengesahkan terdapatnya ion nitrat, yang pertama, bagi menjawab soalan ini, yang pertama kita hendaklah ketahui kaedah yang akan kita gunakan. Yang kedua, kita hendaklah gunakan bahan dan radas yang betul. Dan yang ketiga, iaitu untuk markah ketiga, kita hendaklah berikan pemerhatian di mana bagaimana kita hendak sahkan terdapatnya ion nitrat tersebut. Dan jawapannya adalah seperti ini. Tuangkan garam bersama dengan 2 cm padu asid sulfurik cair dan 2 cm padu larutan ferum 2 sulfat ke dalam tabung uji, kemudian goncangkan
itu merupakan kaedah yang akan kita gunakan. Manakala bahan dan radas yang akan kita gunakan adalah tabung uji berserta dengan berapa larutan yang akan kita gunakan, iaitu 2 cm padu. Diingatkan di sini bagi semua pelajar, kita gunakan 2 cm padu kerana kita hanya untuk mengesahkan ion itu. Kita tidak ingin menguji benda lain. Jadi kalau sekiranya ingin mengesahkan, kita seharusnya gunakan di antara 2 sehingga 5 cm padu sahaja kerana ini adalah eksperimen berskala kecil. Seterusnya, kita hendaklah tambahkan beberapa titisan asid sulfurik pekat ke dalam tabung uji secara berhati-hati. Dan akhirnya, selepas kita menambahkan ataupun melakukan semua kaedah-kaedah yang diperlukan, kita hendaklah beritahu pemerhatian bagi mendapatkan markah yang terakhir, iaitu kehadiran cincin perang akan menunjukkan kehadiran ion nitrite. Berdasarkan jawapan ini, kita akan mendapat markah penuh, iaitu 3 markah. Tetapi ini hanyalah untuk N-ion bagi nitrite. Bagaimana pula dengan N-ion lain? Baiklah, bagi N-ion lain, kita dapat lihat di dalam jadual, di dalam gambar rajah ini, bahawa terdapat ringkasan tentang bagaimana hendak kita mengingat ujian N-ion lain. Yang pertama, N-ion karbonat. Sekiranya kita hendak menguji satu garam yang kita tidak pasti sama ada terdapat ion karbonat ataupun tidak, kita hendaklah menambahkan sebarang jenis asid cair. Menambahkan saja sebarang jenis asid cair, dan akhirnya apabila kita uji gas yang terlepas daripada tindak balas tersebut, sekiranya gas itu membebaskan gas yang mampu mengerukan air kapur, maka di dalam garam tersebut terdapatnya garam karbonat. Kerana apa? Kerana sekiranya garam karbonat bercampur dengan sebarang jenis asid, ia akan membentuk gas karbon dioksida. Seterusnya, bagi N-ion klorida, kita hendaklah campurkan larutan asid nitrik cair berserta dengan larutan argentum nitrite. Seperti mana ion nitrite tadi, kita hendaklah campurkan di antara 2 hingga 5 cm padu saja kerana kita cuma ingin mengesahkan. Dan sekiranya kita sudah mengesahkan dan apabila kita sudah campurkan dan terdapatnya mendakan putih, maka garam yang kita cuba sahkan itu merupakan garam klorida. Dan akhir sekali, bagi garam sulfat. Bagi garam sulfat, kita hanyalah perlu mencampurkan asid hidroklorik cair berserta dengan barium klorida, dan apabila kita campurkan 2 bahan ini berserta dengan garam tersebut dan terdapat mendakan putih, maka di dalam garam tersebut adanya N-ion sulfat. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. GM Syaful Asra, GM tu adalah guru muda. Atas pembentangan yang hebat tadi, dengan topik yang agak menarik, topik yang menarik sebenarnya, asid, base dan garam. Untuk pengetahuan hadirin sekalian, ataupun penonton sekalian, semua topik yang akan dibentangkan pada kali ini adalah merupakan topik daripada silibus tingkatan 4, tingkatan 4 SPM. Dan untuk makluman juga, kertas SPM yang kita bentangkan hari ini adalah kertas 2 lah. Dia merujuk kepada bentuk soalan kertas 2 yang terdiri daripada soalan struktur dan juga soalan esei. Yang dibentangkan oleh GM Syaful Asra tadi adalah soalan berbentuk struktur. Terima kasih saudara Syaful Asra dari Sekolah Menengah Sains Sebahagian Datuk. Dan seterusnya, dengan sukacitanya saya ingin menjemput pembentang kedua dari Sekolah Menengah Sains Teluk Intan, dengan pembentangannya yang bertajuk kadar tindak balas. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Tuan Moderator, Cikgu Syarul Hisham, host, rakan-rakan guru muda serta hadirin sekalian. Nama saya Awadah Zahra binti Ahmad Husini daripada Sekolah Menengah Sains Teluk Intan. Dan hari ini saya akan membincangkan soalan struktur bagi bab kadar tindak balas. Okey, mari kita masuk pada soalan. Okey, first kali soalan cakap, 2 set eksperimen telah dijalankan untuk mengkaji kadar tindak balas antara serbuk magnesium dan asid nitrik pada suhu bilik. Jadual 2 menunjukkan keputusan eksperimen.
Okey, bila kita dapat soalan macam ni, kita kena identify faktor apa yang terlibat dalam eksperimen. Okey, kita tengok dekat sini. Set 1 hanya ada asid nitrik. Dekat set 2 ada asid nitrik dengan larutan kuprum 2 sulfat. So kita tahu dekat situ daripada set 2 ni, larutan kuprum 2 sulfat ni bertindak sebagai mangkin. So kita tengok daripada aspek faktor yang lain. Kalau kita katakan sebagai aspek saiz, kita tak boleh cakap aspek saiz, faktor saiz, sebab dekat soalan dia dah cakap serbuk magnesium. So serbuk magnesium digunakan ke dalam kedua-dua eksperimen. Kita tak boleh nak kata juga kepekatan larutan asid nitrik sebab kedua-dua dia menggunakan kepekatan asid nitrik yang sama iaitu 0.8 mol DM42. Kita tak boleh nak kata juga suhu sebab dekat soalan dia tak ada mention dia guna berapa suhu. Okay, so kita tahu inilah tentang faktor mangkin. So bila kita dapat soalan macam ni, kita kena buat persamaan kimia dan persamaan ion. So persamaan kimia, bahan tindak balas. Bahan tindak balasnya ialah magnesium dan asid nitrik. So ini merupakan tindak balas asid dengan logam reaktif. So logam reaktif tu ialah magnesium dan asid tu ialah asid nitrik. So magnesium dan asid nitrik apabila dua ni bertindak balas, dia akan menghasilkan magnesium nitrat iaitu garam yang larut serta gas hidrogen. Jadi daripada persamaan kimia ni, kita boleh dapatkan persamaan ion. So kita akan dapat atom magnesium akan melanggar dengan ion hidrogen menghasilkan ion magnesium dan gas hidrogen. Jadi berdasarkan jadual 2, nyatakan maksud bagi kadar tindak balas. Okey, kadar tindak balas. Secara umumnya, maksud kadar tindak balas ialah perubahan hasil atau bahan per unit masa. Jadi, apa perubahan yang kita nak tengok daripada sini? Okey, kita ada dua perubahan yang kita boleh tulis dekat sini. Pertama sekali, perubahan pertambahan isi padu gas hidrogen yang kita dapat daripada persamaan kimia ni tadi. Yang kedua pula, kita boleh tengok pengurangan jisim magnesium per unit masa. Jadi ini ialah jawapan bagi soalan yang pertama. So kita boleh tengok dekat sini, masa yang diambil untuk serbuk magnesium melarut sepenuhnya. Untuk set 1 yang tak ada kehadiran mangkin, dia mengambil masa sebanyak 30 saat. Tapi untuk set 2 dengan kehadiran mangkin, dia hanya memerlukan 12 saat sahaja. Okey, kita pergi ke soalan seterusnya. Okey, hitung kadar tindak balas purata bagi set 1 dan set 2. Okey, macam mana kita nak kira? Sebab tadi kan saya ada bercakap kita ada dua maksud yang kita boleh guna. Yang pertama sekali ialah pertambahan isi padu gas hidrogen. Kita tak boleh cakap, kita tak boleh kirakan untuk yang faktor yang tu sebab kita tak ada maklumat isi padu gas hidrogen tu. Jadi kita akan ambil untuk pengurangan jisim magnesium per unit masa. Jadi jisim magnesium yang kita gunakan dekat sini ialah 0.4 gram. Jadi untuk pengiraan set 1 kita perlulah 0.4 gram ni kita bahagikan dengan 30 saat. Jadi kita akan dapat 0.013 gram per saat. Okey, untuk set 2 pula sama juga. Cuma yang berbeza masa yang digunakan. Masa yang diambil untuk serbuk magnesium melarut sepenuhnya. Jadi kita akan buat 0.4 gram bahagi dengan 12 saat. Kita akan dapat 0.03 gram per saat. Okey, soalan seterusnya. Rajah 2.1 menunjukkan profil tenaga bagi set 1. Lakarkan profil tenaga bagi set 2 dalam rajah tersebut. Okey, kita kena tahu dekat set 2 ada kehadiran mangkin. Jadi kita kena tahu apa fungsi mangkin tu sebenarnya. Okey, mangkin ni berfungsi untuk menyediakan laluan alternatif dengan tenaga pengaktifan yang lebih rendah. Jadi kita tahu dekat sini ini merupakan profil bagi set 1. Okey, kita bila mangkin tu dia menyediakan laluan alternatif, maka kadar tindak balas tu akan menjadi lebih cepat. Jadi laluan yang kita harus lukis perlulah lebih rendah daripada laluan set 1 ni tadi. So ini ialah laluannya.
Dan bila kita dah lukis, kita jangan lupa label. Kita kena labelkan untuk set 2. Sebab kalau kita tak label, soalan tak akan tahu walaupun kita dah lukis. So kita memang wajib label dekat sini. Walaupun soalan ni hanyalah 1 markah. So itulah untuk soalan yang B3. So soalan seterusnya, dia suruh bandingkan kadar tindak balas antara set 1 dan set 2. Terangkan mengapa terdapat perbezaan kadar tindak balas berdasarkan teori pelanggaran. Okay, keyword dia dekat sini, korang kena bandingkan dengan korang kena gunakan teori pelanggaran. Okay, so poin pertama, kita dah tahu kan kat set 2 tu ada kehadiran mangkin. Okay, kita cakap lah ada mangkin. Kita cakap mangkin tu, kita kena cakap juga mangkin apa yang kita guna. Sebab kita kena spesifik dengan jawapan kita. Kalau kita tak cakap, kita tak akan dapat markah. Dan soalan pun dah menerangkan yang kuprum 2 sulfat tu ialah mangkin. So kita kena sebut mangkin kuprum 2 sulfat hadir dalam set 2. Tapi kalau kita berhenti jawapan kita sampai situ je, kita tak akan dapat markah full. So kita kena cakap apa fungsi mangkin dekat set 2 tu. So mangkin tu untuk merendahkan tenaga pengaktifan dengan menyediakan lintasan alternatif. Okay, untuk poin yang kedua pula, kita akan cakap lebih banyak atom magnesium dan ion hidrogen dapat mencapai tenaga pengaktifan itu. Okay, macam mana kita dapat atom magnesium dengan ion hidrogen ni? Kita dapat 2 zarah yang berlanggar ni daripada ionic equation. So kita buat ionic equation barulah kita akan dapat. Secara general maksudnya kita akan cakap lebih banyak zarah-zarah yang berlanggar dapat mencapai tenaga pengaktifan itu. So zarah yang berlanggar dekat sini ialah atom magnesium dan ion hidrogen. Okay, suka saya nak ingatkan kita kena spesifik sebab kita soalan sudah terangkan, sudah bagi tahu kita untuk gunakan teori pelanggaran. So bila kita kena gunakan teori pelanggaran ni, kita kena nyatakan dengan spesifik apakah zarah-zarah yang melanggar itu. So zarah yang melanggar itu zarah atom magnesium dan ion hidrogen. Okay. Poin yang ketiga pula ialah frekuensi pelanggaran berkesan antara zarah dalam set 2 lebih tinggi berbanding set 1. Okay. Suka saya nak ingatkan dekat sini, kita boleh mention zarah dekat sini. Sebab dekat atas ni kita dah mention zarah yang berlanggar ialah atom magnesium dan ion hidrogen. Tapi kalau kita nak mention juga antara atom magnesium dan ion hidrogen, tak ada masalah. Tapi pastikan, okay, ini adalah poin yang penting pastikan bila kita cakap zarah dekat poin yang ketiga, dalam antara 4 poin ni kita dah mention apakah zarah yang berlanggar tu. So macam yang saya cakap tadi, zarah yang berlanggar tu ialah atom magnesium dan ion hidrogen. So kita dah cakap pasal frekuensi pelanggaran berkesan. Poin yang keempat. So kita dah tahu yang makin kuprum 2 sulfat ni hadir dalam set 2 dengan untuk merendahkan tenaga pengaktifan dengan menyediakan lintasan alternatif. So kadar tindak balas akan menjadi lebih laju, akan menjadi lebih tinggi dalam set 2. So poin yang keempat pula, kita akan bandingkan kadar tindak balas. So kadar tindak balas dalam set 2 lebih tinggi berbanding set 1. Okay, so itu ialah untuk soalan bandingkan menggunakan teori pelanggaran. Soalan yang terakhir ialah soalan aplikasi. Jadi saya rasa dekat sini soalan ni memang akan ramai yang macam lari sebab macam tak tahu nak kaitkan macam mana apa yang kita dah belajar. Okay, first kali kita tengok soalan, kita baca soalan. Rajah 2.2 menunjukkan 2 keadaan penyimpanan makanan yang berbeza. Okay, dia bagi dekat keadaan A ni ialah dalam peti sejuk. Dekat keadaan B ni pula dalam dekat atas meja. Maksudnya ini ialah suhu bilik. Okay, so dalam keadaan manakah makanan akan bertahan lebih lama? Terangkan. Okay, so soalan minta dekat sini. Kita mula-mula kita kena pilih keadaan. Keadaan A ataupun keadaan B. Lepas tu kita dah pilih keadaan mana, kita kena terangkan kenapa kita pilih keadaan tu. Okay, first kali kita kena, sebab ini ialah soalan kadar tindak balas, so kita kena pilih antara 4 faktor. So antara 4 faktor tu sama ada faktor suhu, faktor saiz, faktor kehadiran mangkin ataupun faktor keterlarutan.
So, bila kita fikir logik dekat sini, hanyalah faktor suhu yang apply dalam soalan ini. Sebab kita tak tahu, kat sini dia tak ada tunjuk larutan. So, faktor keterlarutan kita boleh buang. Faktor mangkin pun kita tak tahu, so kita boleh buang. Faktor saiz pun tidak relevan untuk soalan ini. So, faktornya ialah faktor suhu. So, kita akan akan jawab first kali. Point pertama ialah keadaan A. Okey, kenapa kita pilih keadaan A? Okey, kalau korang fikir logik kan. Okey, katakan situasi mak kita masak awal pagi kan. Mak kita masak awal pagi. Lepas tu, esoknya kita nak makan lagi makanan yang mak kita masak pagi tu kan. Katalah tengah hari. Macam pagi kalau macam tu. Okay. So, mak kita masak untuk lunch. Lepas tu kita nak makan tu untuk esok pagi. So, kalau kita biar semalaman dekat meja makan dengan biar semalaman dalam peti sejuk, mestilah dalam peti sejuk tu lagi elok kan. Kalau letak dekat meja makan mestilah dah basi kan. Tak boleh kita nak makan dah. So, itulah fikir logiknya. So, itu ialah keadaan A. So, kenapa kita pilih keadaan A ni? Okay, sebab suhu dekat keadaan A ni lebih rendah berbanding keadaan B. Ataupun korang boleh cakap juga, keadaan A, suhu peti sejuk lebih rendah berbanding suhu bilik. Okay, poin yang last sekali, poin yang ketiga, kita kena kaitkan bila suhu ni, apa kaitan suhu ni dengan makanan. So, kita kena kaitkan. So, bila kita kaitkan suhu yang rendah akan menyebabkan aktiviti bakteria lebih perlahan dalam keadaan A. So, bila aktiviti bakteria ni jadi lagi perlahan dalam keadaan A, jadi kurang toksin dihasilkan menyebabkan makanan lagi lambat rosak. So, korang kena kaitkan. Barulah korang akan dapat ketiga-tiga markah. So, ini ialah contoh soalan aplikasi yang saya rasa memang ramai akan tinggal sebab macam tak boleh nak kaitkan. So, kalau korang nak kena, untuk soalan aplikasi ni, korang kena fikir logik juga. So, untuk soalan ni dikira soalan yang mudah untuk dijawab. Okey. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okey, baik. Terima kasih Guru Muda Awadah Zahra dari Sekolah Menengah Sains Teluk Intan dengan tajuknya Kadar Tindak Balas. Okey, apa yang diperhatikan daripada apa yang disampaikan oleh Awadah Zahra tadi, beliau bukan sekadar berkongsi soalan dan jawapan bagi soalan tersebut, tetapi turut mengetengahkan teknik menjawab. Di mana apa yang saya dapat kesan tadi ialah jika soalan itu memperuntukkan 3 markah, bermaksud jawapan yang perlu diberikan oleh murid adalah 3 poin penting. 3 markah, 3 poin penting. Itu adalah menjadi teknik menjawab yang perlu diikuti oleh semua pelajar. Okay. Dan walaupun soalan yang dibentangkan oleh Awadah tadi adalah soalan berbentuk struktur, tetapi ada soalan yang berbentuk kebat, kemahiran berfikir aras tinggi, di mana soalan tersebut kita kata dalam konteks kehidupan. Bukan semata-mata belajar teori di dalam kelas, tetapi ilmu tersebut sebenarnya ada di sekeliling kita. Contohnya menyimpan makanan dalam peti ais tadi, peti sejuk, ada dibentangkan oleh Awadah Zahra. Okey, baik. Terima kasih. Guru Muda Awadah Zahra, pembentangan yang menarik. Kemudian seterusnya saya ingin menjemput Nurul Hafizah, Guru Muda Nurul Hafizah binti Abdullah dari Sekolah Menengah Sains Raja Tun Azlan Shah untuk membentangkan tajuk yang dipertanggungjawabkan kepada beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Tuan Moderator, guru-guru, rakan-rakan pelajar, seterusnya para penonton yang saya kasihi sekalian. Saya Nurul Hafizah binti Abdullah dari Sekolah Menengah Sains Raja Tun Azlan Shah akan membentangkan tajuk Rate of Reaction iaitu kadar tindak balas yang merupakan tajuk ke-7 di dalam silibus tingkatan 4. Pada hari ini, saya akan lebih menekankan tentang bahagian esei section B. Jadi, bila nampak je
ataupun bila kita tengok soalan tu adalah esei berkaitan tajuk rate of reaction, maka 3 perkara yang penting yang perlu awak semua ingat adalah faktor, keyword iaitu kata kunci untuk setiap faktor-faktor tu, dan explanation. 3 perkara ini yang sangat penting dalam esei rate of reaction. Baiklah, kita lihat kepada soalan yang pertama. Soalan ini ada 2 situation when coffee powder is added into 2 different glasses. Ada 2 cawan dan masing-masing diletakkan dengan serbuk kopi. Baiklah, kita terus lihat kepada soalan. Soalan tanya, coffee powder in which glass will dissolve faster? Yang mana satu akan larut dengan lebih cepat. Maka tindakan pertama sebelum kita jawab soalan ni, kita kena determine the factor. Kita tentukan faktor yang terlibat dalam situasi ni. Jadi untuk tajuk rate of reaction ini ada 4 faktor yang utama. Size, concentration, kepekatan, temperature, suhu, catalyst, mungkin. Jadi kita lihat satu persatu maklumat yang ada dalam soalan ni, apa yang ada kaitan dengan faktor dia. Kita lihat yang pertama, 2 gram of coffee powder. Maksudnya cawan ni ada 2 gram, cawan ni ada 2 gram. Maksudnya di situ concentration, kepekatan dia adalah sama. Maka di sini kita boleh kata yang concentration ini tidak ada apa-apa masalah. Baiklah, seterusnya kita lihat kepada coffee powder. Kedua-dua gelas ni, kopi dia dalam bentuk serbuk. Bermaksud saiz dia sama. Jadi saiz pun tidak akan jadi masalah. Kemudian kita lihat kepada air yang digunakan. Di sini guna air sejuk. Di sini guna air panas. Maka jelas dekat sini yang berbezanya adalah suhu. Maka faktor di sini adalah temperature. Catalyst pun tidak mungkin sebab tidak ada apa-apa bahan asing di dalam kedua-dua cawan. Maka jawapan untuk soalan ini disebabkan dia tanya which glass will dissolve faster, kita jawab coffee powder in hot water dissolve faster. Kemudian kita masuk kepada faktor. Apa faktor yang berkaitan? Faktor yang berkaitan adalah temperature, suhu. Temperature of hot water is higher. Kemudian tadi saya ada kata tentang faktor dan juga keyword. Maka keyword untuk temperature ini adalah kinetic energy, tenaga kinetik, dan yang kedua activation energy, tenaga pengaktifan. Jadi kita terang tentang kinetic energy. Kinetic energy of water particles in hot water is higher. Bila satu benda tu berada dalam suhu yang tinggi, makin laju particles-particles tu, zarah-zarah untuk bergerak. Kemudian keyword yang kedua adalah lower activation energy. Maka di sini lower activation energy ini, activation energy bermaksud tenaga untuk dia activate, tenaga untuk dia startkan reaction ni. Jadi dia hanya memerlukan minimum tenaga. Maka lagi banyak ataupun lagi cepat partikel-partikel itu untuk dissolve. Jadi selesailah soalan yang pertama. Kita terus bergerak kepada soalan kedua. Soalan yang kedua ni ada 3 soalan kecil. Jadi untuk ni kita lihat dulu kepada maklumat yang ada. Ada 3 eksperimen yang dijalankan untuk investigate factors affecting the rate of reaction. Okey, dalam jadual ni ada 3 eksperimen, ada reactant, bahan tindak balas, kemudian dia ada bagi maklumat tentang temperature of hydrochloric acid. Baiklah, kita lihat satu persatu. Reactant. Okey, pertama kita kena fahamkan eksperimen ini tentang siapa react dengan siapa. Jadi kita tengok maklumat di sini, marble chip react dengan hydrochloric acid. Jadi dalam kepala kita kena ingat, marble chip ini sebenarnya adalah calcium carbonate. Ingat, nama lain untuk calcium carbonate adalah marble chip. React dengan hydrochloric acid, asid hidroklorik. Maka bahan dia sama je untuk setiap eksperimen. Eksperimen kedua sama, eksperimen ketiga pun sama. Dan masing-masing ada temperature dia. Kita terus kepada soalan yang pertama, dia tanya, state all factors that affect the rate of reaction in experiment 1, 2 and 3. Jadi,
Satu nasihat, sila pastikan awak semua baca soalan sampai habis. Kerana dalam soalan ini ditanya all factors untuk ketiga-tiga eksperimen. Jadi langkah pertama macam biasa kita tentukan faktor. Ingat faktor ada 4. Jadi kita lihat satu persatu. Untuk soalan ini, asas marble chip. Ketiga-tiga menggunakan asas marble chip. Tidak ada disebut tentang powder, tidak ada disebut tentang ketulan. Bermaksud di sini, saiz bukanlah faktornya. Baiklah, yang kedua kita lihat kepada kepekatan, concentration. Dekat sini kepekatan HCl. Eksperimen pertama 0.5 mol per dm3. Eksperimen kedua 1.0 mol dm3. Jadi kita boleh lihat dekat sini ada perbezaan antara kepekatan HCl. Maka kepekatan adalah salah satu faktornya. Yang ketiga, suhu. Kita lihat yang pertama 30 degree Celsius, yang kedua 30 degree Celsius, yang ketiga 50 degree Celsius. Maka di sini ada perbezaan dari segi suhu dekat eksperimen kedua dengan eksperimen yang ketiga. Jadi suhu juga adalah salah satu dia punya faktor. Maka di sini dia macam tadi, catalyst pun tidak mungkin sebab kalau kita lihat dekat reactant tidak ada apa-apa bahan asing. Ketiga-tiga ni hanya menggunakan kalsium karbonat dan hydrochloric acid. Jadi untuk menjawab soalan pertama tadi, jawapan dia adalah concentration, kepekatan dan temperature iaitu suhu. Baiklah, soalan kedua ni masih berkait dengan jadual ni tadi. Sebab itu yang saya katakan dia ada 3 soalan kecil. Baiklah, dekat soalan kedua ini, dia bertanya, write a balanced chemical equation for the reaction in experiment 1. Calculate the volume of the gas release. Baiklah, kalau kita perhatikan betul-betul, ada 2 arahan dalam soalan ini. Pertama, balanced chemical equation. Yang kedua, volume of gas, isi padu gas. Dan baca betul-betul soalan ini hendak pada eksperimen 1. Baiklah, kita jawab dulu yang pertama, persamaan kimia yang seimbang. Mengikut jadual tadi, siapa react dengan siapa? Marble chip iaitu kalsium karbonat react dengan hydrochloric acid. Jadi bila kalsium karbonat adalah metal karbonat react dengan asid akan hasilkan salt di sini iaitu CaCl2 akan hasilkan water dan juga carbon dioxide. Jadi untuk persamaan kimia ni kita akan dapat 2 markah di mana 2 markah itu apabila reactant dan produk betul maka 1 markah dan satu lagi sekiranya balance, sekiranya seimbang betul keseimbangan equation itu kita akan dapat 1 lagi markah. Baiklah, selesai pada arahan yang pertama. Kita bergerak kepada arahan yang kedua iaitu isi padu gas. Bermaksud gas dekat sini adalah carbon dioxide sebab inilah gas yang dihasilkan daripada eksperimen ini. Apa yang soalan minta adalah volume. Jadi disebabkan carbon dioxide ni kita tak ada apa-apa maklumat lain, maka kita akan menggunakan hydrochloric acid. Kerana kalau dalam jadual hydrochloric acid ni kita dapat tahu concentration dia adalah 0.5, volume pula adalah 100 cm3. Jadi perkara pertama untuk kiraan kita kena cari number of mole. Jadi nampak je number of mole, ingat formula number of mole adalah MV per 1000. Perdekan dengan 1000 jikalau volume ini dalam centimeter cube. Jadi untuk soalan ini kita nak cari untuk hydrochloric acid. Kepekatan dia 0.5, volume dia 100 cm3. Jadi kita kena bahagi dengan 1000. Kita akan dapat 0.05 mol. Jadi selepas je dapat number of mole acid ini, kita kena buat perkadaran. Sebab tadi kita nak cari carbon dioxide. Jadi perkadaran ni kita akan bandingkan dengan apa yang kita dapat dengan apa yang kita nak. Jadi hydrochloric acid dan pastikan kita ambil 2HCl sebab dia kata daripada persamaan kimia tadi. Jadi 2HCl number of mole kita adalah 0.05 dinisbahkan dengan carbon dioxide. Macam mana kita nak cari number of mole carbon dioxide ni? Hydrochloric acid bilangan dia ada 2. Carbon dioxide kalau kita tengok bilangan dia adalah 1.
Jadi untuk cari number of mole gas carbon dioxide ni, kita kena bahagi 2. Maka dapatlah number of mole di sini 0.025. Okey. Yang step terakhir adalah untuk menjawab persoalan ini iaitu isi padu gas, isi padu karbon dioksida. Cakap pasal isi padu, formula dia adalah number of mole darab dengan 24 kalau dalam room temperature. Macam mana kita nak tahu? Maklumat ini akan based on soalan. Dia akan kata molar volume of gas at room condition 24. Jadi dekat sini kita darabkan number of mole carbon dioxide tadi darab dengan 24. Kita akan dapat 0.6 dm3 ataupun 600 cm3. Jadi selesai dekat soalan kiraan. Soalan yang terakhir. Soalan ini juga berkait dengan jadual tadi. Okey. Soalan kata compare the rate of reaction between experiment 1 and 2, experiment 1 and 3. Explain your answer by using collision theory. 10 markah. Baiklah, perkara pertama, bila kita nampak 10 markah, jangan kita terus fikir yang soalan ini susah. 10 markah tak bermaksud soalan itu susah. Untuk essay chapter rate of reaction, ingat 3 perkara yang saya sebut tadi. Faktor, keyword dan explanation. 3 perkara ni je yang kita akan guna sepanjang kita nak rangka jawapan essay kita. Jadi antara tips pertama juga, bila nampak perkataan compare, jangan lupa guna perkataan dan berbanding untuk kita tunjuk comparison antara kedua-dua eksperimen. Jadi first step sebelum kita nak jawab soalan essay kita ini, tentukan faktor. Jadi kalau kita based on jadual, eksperimen 1 dengan 2, faktor dia adalah concentration ataupun kepekatan. Di mana soalan 1, kepekatan dia 0.5, kepekatan yang eksperimen kedua 1.0. Baiklah, bila kata concentration, ingat keyword concentration adalah bilangan zarah per unit isi padu, the number of particle per unit volume. Bila nampak perkataan zarah, perkataan partikel, ingat zarah dan partikel kena spesifik. Kita tak boleh tulis jawapan umum zarah or partikel dalam jawapan kita nanti. Kita kena buat ionic equation. Kita buat ionic equation based on chemical equation kita tadi, kita akan dapat tahu partikel yang terlibat adalah kalsium karbonat dan juga hydrogen ion. Maka dengan ini selesai, kita dah tahu partikel kita. Jadi kita boleh terus jawab soalan kita. Yang pertama, yang selalu saya ulang, pertama sebut tentang faktor. Di sini concentration of HCl in experiment 2 is higher than experiment 1. Faktor dan siapa lagi tinggi daripada siapa. Perkataan dan di sini sangat penting. Dah cakap tentang faktor, kita akan cakap tentang number of particle. The number of particle di sini, number of H+. Walaupun di sini ada 2 partikel, kalsium karbonat dan juga H+. Tapi kita akan guna H+ di sini kerana kepekatan HCl yang diubah. Jadi the number of H+ per unit volume, ini adalah keyword dia, in experiment 2 is higher than experiment 1. Dah cakap faktor, dah cakap keyword, kita akan ada 3 explanation yang sebenarnya ketiga-tiga ini sama untuk mana-mana faktor. Yang pertama, frequency of collision. Bermaksud pelanggaran. Bila kita kata tentang pelanggaran, ada objek satu langgar dengan objek yang kedua. Jadi dalam eksperimen ini, siapa yang berlanggar siapa? Partikel tadilah H+ dengan kalsium karbonat. In experiment 2 is higher. Sebab tadi number of hydrogen ion banyak. Bila ada banyak partikel, akan makin banyak pelanggaran. Poin seterusnya adalah frequency of effective collision. Collision jadi between H+ dan CaCO3. Bermaksud tadi frekuensi pelanggaran dan seterusnya adalah frekuensi pelanggaran berkesan. Makin banyak berlanggar, makin banyak berkesan. Dan akhir sekali untuk menjawab soalan, rate of reaction experiment 2 is higher than experiment 1. Baiklah, maka selesai ke semua poin di sini, kita akan dapat 5 markah untuk
soalan yang pertama. Untuk yang kedua, dia kata antara eksperimen 1 dan eksperimen 3. Jadi, kalau kita based on jadual, faktor yang terlibat adalah temperature, suhu. Jadi, yang pertama adalah 30 degree Celsius, yang ketiga adalah 50 degree Celsius. Okey, jadi perkara pertama dah kenal pasti faktor, kita kena tahu keyword. Okey, untuk keyword di sini temperature. Keyword dia adalah tenaga kinetik dan tenaga pengaktifan. Jadi, untuk itu kita terus jawab sebab kita dah tahu faktor, kita dah tahu keyword. Kita terus jawab jawapan kita. Yang pertama adalah temperature. Temperature of HCl. Siapa yang lagi tinggi? Eksperimen 3 is higher than eksperimen 1. Yang kedua adalah kinetic energy. Kinetic energy of siapa? H plus. Sebab macam tadilah HCl yang diubah in eksperimen 3 is higher than eksperimen 1. Keyword yang seterusnya adalah activation energy. Activation energy is lower. Sebab ingat, activation energy adalah tenaga untuk dia activate. Tenaga untuk dia mula-mula nak start tindak balas itu. Jadi dia hanya perlukan tenaga yang rendah. Maka itulah dia activation energy. Jadi kita dah selesai faktor keyword. Macam saya kata tadi, perkara yang penting faktor keyword explanation. Explanation ini 3 poin yang sama sahaja untuk mana-mana faktor. Kalau kita tengok, kita bandingkan, dia sama. Frequency of collision, frequency of effective collision dan juga rate of reaction. Maka di sini kita akan dapat 5 markah, maka selesailah 10 markah kita. Jadi secara konklusinya, untuk jawab soalan esei, kenal pasti apakah faktor yang terlibat daripada 4 faktor tadi. Suhu, kepekatan, catalyst atau pemangkin dan juga size. Selepas kita tahu faktor yang terlibat, apakah keyword untuk setiap faktor tersebut. Dah tahu keyword, kita kaitkan dengan 3 poin yang sama itu. Frekuensi pelanggaran berkesan dan juga kadar tindak balas. Dengan itu, tamatlah pembatangan saya pada hari ini. Saya mengucapkan all the best kepada semua rakan-rakan pelajar dan terima kasih kepada hadirin dan hadirat sekalian. Sekian, terima kasih. Hebat, jelas, mantap dan menarik apa yang dipersembahkan oleh Guru Muda Nurul Hafizah dari Sekolah Menengah Sains Raja Tun Azlan Shah Taiping atas persembahan itu tadi. Okay, dan apa yang kita boleh kutip daripada persembahan Nurul Hafizah tadi turut menyentuh tentang soalan-soalan mengenai persamaan kimia dan juga soalan konsep mol di mana persamaan kimia dan konsep mol terlebih dahulu dipelajari sebelum pelajar ataupun murid-murid belajar tentang kadar tindak balas. Dan yang dipersembahkan oleh Nurul Hafizah tadi adalah soalan esei dari section B kertas 2 SPM. Okay. Dan satu lagi perkara yang saya ingin pesan kepada pelajar-pelajar, setiap soalan memang kita kena baca betul-betul, baca semua dan gariskan kehendak soalan ataupun keyword dia supaya kita dapat memberikan respon seperti yang dikehendaki oleh soalan. Jangan lupa, jika soalan itu 5 markah, bermaksud ada 5 poin yang perlu diberikan. Okey, baiklah para hadirin sekalian ataupun para penonton semua, saya ingin mempersilakan seorang guru muda dari Sekolah Menengah Sains Sultan Muhammad Jiwa Kedah, iaitu saudara ataupun guru muda Aisyah Maisara binti Muhammad Zuki dengan tajuk pembentangannya asid, base dan garam. Dipersilakan. Guru muda Aisyah Maisara juga akan membentangkan soalan esei dari kertas 2 SPM di mana soalan esei bahagian B. Soalan esei bahagian B ini adalah merupakan soalan esei respon tertutup. Soalan esei respon tertutup.
Okey, dipersilakan. Guru Muda Aisyah Maisarah. Okey, baiklah. Okey, mungkin ada masalah teknikal di sini. Saya kira Guru Muda Muhammad Aiman Firdaus. Yes, Guru Muda Muhammad Aiman Firdaus mungkin boleh meneruskan pembentangan terlebih dahulu. Okay, Muhammad Aiman Firdaus bin Kamal Nur Azman dari MCKK dengan tajuknya jadual berkala unsur. Dipersilakan Aiman Firdaus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum principals, beloved teachers and my fellow friends. Have you ever thought based question for chemistry paper 2 question? Don't worry. Now it is time to break the barrier. Me myself, Muhammad Ahmad Firdaus bin Kamal Azman from the Malay College Kuala Kangsar will throw light on how to answer experiment-based question in our chemistry paper. What is basically experiment-based question? Experiment-based question is a type of question that needs the students to explain the procedure step by step chronologically to conduct an experiment. Experiment-based question in our new format of SPM 2021 will be tested in paper 2 section C and 10 marks will be provided. My speech today will be divided into two sections. The first section, I will explain to you the tips and tricks that are commonly used by the students in order to answer experiment-based question. Secondly, I will give a simple answer regarding on experiment-based question. Please jot down all of my information and ideas today. The first part of my speech will be about tips and tricks that are mostly used by the student in order to answer experiment-based question. I surely believe that most of the students, including me, have difficulty in answering experiment-based question in our section C, paper 2 chemistry. But do not skip this question at all, because in my point of view, experiment-based question is the bonus mark if the student can answer them properly using the correct methods. The next tips and tricks that I give to you include 5 important points in our essay. What are the 5 important points? The 5 important points are usually checked by the examiners in our examination. And these 5 important points also will help the weak students in order to get the minimum mark at least to answer this experiment-based question. First and foremost, do not skip this question at all, because this is the top most secret for the brilliant and intelligent students. They will never and ever skip any of the questions in their paper scheme. Can you imagine? You will get 10 bonus marks easily if you can answer this experiment-based question in the correct methods. In case you don't have any ideas or knowledge to answer experiment-based question, don't give up. Try at least to write several points that you know, such as materials, apparatus, and the equation that are used in this experiment. My dear friends, better something than nothing. Can you imagine and compare between 0/10 and 3/10, which is better for you? Definitely 3/10. But as the excellent student, we need to improve our study and try to do all my tips that I have given to you in order to get the full mark, 10/10. The point that I want to give to you now, that every single mark is very precious in our examination. The next tips that I will give to you.
5 important points. I do believe in the proverb, when at Rome, do as the Romans, which is every specific type of question require specific type of answering method. Therefore, in order to score experiment-based question, we need to put 5 important points in our essay, which is materials, apparatus, procedure, observation, and the chemical equation that used in our experiment. I believe that most of the students have difficulty in comparing and differentiate between materials and apparatus. Materials can be meant as the chemical substance that can only use once and cannot be reused in the next experiment. Meanwhile, apparatus are the laboratory tools that will be used by the student in order to conduct an experiment. And these apparatus and materials should be followed by procedure that must be taken step by step chronologically. Moving on to the next point, observation. Not all the experiment-based questions require the student to write the observation. Some of the questions might ask the student to write the tabulation of data or maybe to sketch the graph in order to prove the hypothesis of the experiment. And last but not least, the chemical equation that is used in our experiment. But bear in your mind, this chemical equation must be balanced before we write in our answer. The end of my first part of speech today. Moving on to the second part of my speech today, the sample answer. Let's see. Question 3b. Actually, I take this question from Diamond Module, the Predict Table of Elements, Section C, Question 3b. As the first person or the speaker to explain this Section C answer, I need to explain this section and the answer very detailed. So please listen to my explanation. The stimulus that is given to us, group 1 elements react with water to produce alkaline solution. Please take note. Every time to answer the question, we must interpret the data and the stimulus that is given to us. What are the example of group 1 elements? The example of group 1 elements are sodium, lithium, or potassium. In fact, group 1 elements is also known as alkali metals, and definitely the property of group 1 elements are alkaline solution or alkaline substances. Now, let's see the question that is given to us. Using an example of group 1 element, describe an experiment to prove above statement. Your discussion should include the following. First, list of material and apparatus that are used in our experiment. Secondly, the procedures that must be taken in our experiment. Please take note. It is compulsory for the students to jot down and write list of material and apparatus and also this procedure in their answering scheme, because if they do not put this description or include this description in their essay, the marks will be deducted. Let's see the sample answer. Name of group 1 elements. Basically, there are 3 types of metals that we can use in order to answer this question. We can use either lithium or sodium or potassium. But in this sample answer, I use lithium for the name of group 1 element. Next, the material that I used in this experiment are lithium and water. Meanwhile, the apparatus that I used in this experiment are forceps, knife, filter paper, basin, and last but not least, litmus paper. Please jot down. We must write our procedure step by step, chronologically, and in passive form. Now, the procedure of this experiment. The first step, some water is poured into a basin until half full. Secondly, lithium is taken out from paraffin oil using forceps. Why we must put lithium, sodium, and potassium?
in paraffin oil because as we know, and in fact, lithium, sodium and potassium are very reactive to the surrounding. Therefore, these group 1 elements should be stored in paraffin oil to prevent it from react and escape to the surrounding. The third step, a small piece of lithium is cut using a small knife. Fourth, oil on lithium is dried using a filter paper. If you can see the second, third and fourth step, I use the word using forceps, using a small knife and using a filter paper. Please take note that these kind of words are very checked by the examiner in our answering scheme. Therefore, please practice this word using forceps, using a small knife, and using a filter paper in our daily exercise. Next step. Lithium is placed slowly onto the water surface in the basin. Please take note that slowly onto the water surface in the basin is a very, very compulsory in our answering scheme. The next step, when the reaction stops, the solution produced is tested with red litmus paper. And last but not least, we must write this last step in our every time in answering experiment-based question. We must conclude our procedure by writing the observation is recorded. So basically, we have write 3 out of 5 important points in our answering scheme. We have write materials, apparatus, and the procedures in our answering scheme. Now, let's complete the remaining 2 important points in our answering scheme. First, observation. The color of red litmus paper turned to blue. I'm surely believe that most of the students, or maybe all of the students now, are well known about this or commonly known as sambal. Let's revise. If we use red litmus paper blue, therefore the property of the chemical substance is alkaline. Meanwhile, if we use blue litmus paper in our experiment and then we test it and we see the color of blue litmus paper turn to red, definitely the properties of the chemical substance is acidic. And last but not least, the last important points that we must put in our answer is the chemical equation. In this experiment, the chemical equation that is used are 2 moles of lithium reacts with 2 moles of water, produce 2 moles of lithium hydroxide and 1 hydrogen gas. For your information, in our question for chemical equation, 2 marks will be provided. The first mark will be given to the students if the products and the reactants of the chemical equation are correct. And second mark will be given to the students if we have balanced the chemical equation correctly and wisely. So we have completed all the 5 important points in our answering scheme, which is materials, apparatus, procedures, observation, and last but not least, the chemical equation. But in case this question asks the student to draw the diagram, this is the example of the diagram that must be drawn by the student. We must draw the basin and the water surface, and we put a single dot in the middle of the water to indicate the lithium or sodium or potassium atom. Please take note. Every time to draw liquid solution or any kind of solution, we must put dash line to indicate that the drawing is solution. Whereas if the drawing is gas, we just put without the dash line. And that was the end for my speech today. I hope to all the students, you will get all of my points and explanation in order to answer experiment-based question for your upcoming examinations. Please don't give up in our chemistry. And I wish all the best and break a leg for all the SPM candidates for your SPM next year. Kita jaga kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamal Arzman dari MCKK, terbaik, sangat jelas dan mantap. Tadi ada satu perkataan yang mungkin tidak semua orang tahu, disambal kali. Kalau pertama kali dengar, orang akan keliru apa itu disambal kali. Rupa-rupanya dia adalah gabungan asid dan alkali. Asid di pangkal di sebelah kiri, alkali di sebelah kanan, di mana di tengah-tengahnya ada perkataan ataupun ada huruf M dan B. M adalah merah, B adalah biru. Itu adalah warna kertas litmus yang mewakili asid dan juga alkali. Terbaik daripada Muhammad Aiman Firdaus. Okey, baik. Seterusnya saya ingin mempersilakan Guru Muda Hanif Rushdi bin Harun dari SBPI Gopeng untuk membuat pembentangan yang seterusnya masih dengan tajuk yang sama dengan pembentang yang sebelumnya, iaitu kadar tindak balas. Kadar tindak balas adalah satu topik yang menarik. Okey, dan tanpa berlengah masa, saya mempersilakanlah Hanif Rushdi bin Harun untuk membentangkan bahan pembentangan beliau. Dipersilakan. Maafkan saya mula semula pembentangan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada kesemuanya. Pertama sekali, terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Moderator, guru-guru cemerlang Kimia SBP Zon Utara, seterusnya rakan-rakan yang sedang menonton YouTube Live pada masa ini. Terima kasih saya ucapkan kepada kesemuanya. Pada petang yang berbahagia ini, saya Hanif Rushdi bin Harun, wakil daripada SBP Integrasi Gopeng, akan membentangkan sebuah soalan kepada anda daripada tajuk ketujuh daripada Kimia Tingkatan 4 KSSM, iaitu Rate of Reaction ataupun kadar tindak balas. Tanpa melengahkan masa, mari kita lihat kepada soalan yang diberikan. Soalan yang diberikan berbunyi, sekumpulan pelajar telah menjalankan eksperimen untuk mengkaji kesan faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas antara logam M dan asid HX. Jadual 9 menunjukkan maklumat bahan tindak balas dan masa diambil untuk mengumpul 30 cm padu gas hidrogen. A group of students carried out experiment to investigate the factor affecting the rate of reaction between metal M and HX acid. Table 9 shows the information of the reactants and time taken to collect 30 cm3 of hydrogen gas. Apabila kita meneliti jadual yang telah diberikan, kita dapat melihat eksperimen 1 dan eksperimen 2. Pada eksperimen 1, kita diberikan reaktannya iaitu serbuk logam M bersama dengan 50 cm padu, asid HX berkepekatan 1.0 mol per desimeter padu. Manakala pada eksperimen 2, kita diberikan serbuk logam M bersama dengan 100 cm padu, asid HX berkepekatan 0.5 mol per desimeter padu. Dan masa yang diambil untuk mengumpulkan 30 cm padu gas hidrogen untuk eksperimen 1 hanyalah 10 saat berbanding dengan eksperimen 2 yang mengambil masa selama 20 saat. Apabila kita menerima soalan seperti ini, wajib dan perlu untuk semua pelajar membuat satu analisis utama. Analisisnya ialah eksperimen yang akan dijalankan adalah eksperimen di gambar rajah sebelah kiri dan bukannya gambar rajah di sebelah kanan. Kenapa perkara ini berlaku? Kerana pada hari ini, indikator ataupun kayu ukur yang diuji dalam eksperimen ini merupakan pengumpulan isi padu gas hidrogen. Makanya, eksperimen yang dipilih perlu untuk membuktikan berapa banyak isi padu gas yang dikumpulkan dan bukanlah berapa lama masa yang diambil untuk tanda X hilang. Justru pada hari ini, saya memilih eksperimen di gambar rajah sebelah kiri yang melibatkan conical flask ataupun kelal langkun bersama dengan buret.
Jadi di sini telah pun saya sediakan kepada anda prosedur untuk kita menjalankan eksperimen yang melibatkan pengumpulan gas hidrogen bersama dengan buret dan juga kelalangkun. Saya bahagikan kepada dua bahagian, iaitu bahagian kiri yang melibatkan pemboleh ubah dimanipulasinya ialah saiz reaktan, manakala di sebelah kanan pemboleh ubah dimanipulasinya adalah kepekatan. Kita lihat kepada faktor yang pertama iaitu faktor saiz reaktan. Secara ringkas ataupun secara mudahnya, apabila kita menggunakan saiz reaktan yang lebih kecil, ianya akan meningkatkan kadar tindak balas berbanding kita menggunakan saiz reaktan yang besar. Mengapa perkara ini berlaku? Kerana apabila kita menggunakan saiz reaktan yang kecil, ianya akan meningkatkan jumlah luas permukaan reaktan yang bertindak balas dan juga terdedah kepada tindak balas ini, sekaligus mengurangkan masa yang diambil untuk tindak balas menjadi lengkap dan akhirnya menyebabkan tindak balas ataupun kadar tindak balas untuk eksperimen ini menjadi lebih pantas dan meningkat. Bagi faktor kepekatan pula, sama juga seperti sebelumnya, apabila kita menggunakan asid dengan kepekatan yang tinggi, asid dengan kepekatan yang tinggi ini akan menghasilkan bilangan ion hidrogen per molekul asid yang tinggi dan akhirnya menyebabkan larutan itu mempunyai kepekatan ion H+ yang tinggi, sekaligus menyebabkan masa yang diambil untuk eksperimen menjadi lengkap berkurang. Dan akhir sekali, impaknya adalah kadar tindak balas untuk eksperimen ini juga akan menjadi lebih pantas dan meningkat. Baik, kita lihat kepada sampel jawapan prosedur yang telah saya sediakan. Untuk saiz reaktan, pertama, kita akan tuangkan 50 cm padu asid hidroklorid berkepekatan 0.5 mol per desimeter padu ke dalam kelalangkun. Yang kedua, isikan sebuah buret dengan air dan terbalikkannya di dalam sebuah besen yang berisi air. Untuk markah yang ketiga, catat bacaan awal pada buret. Seterusnya, letakkan pita magnesium ke dalam kelalangkun. Yang kelima, kelalangkun ditutup serta-merta menggunakan penyumbat bersama salung penghantar. Yang keenam, mulakan jam randik. Seterusnya, rekod isi padu gas yang dibebaskan setiap 30 saat. Yang ke-8, ulang langkah 1 hingga 8 menggunakan serbuk magnesium. Dan akhir sekali, iaitu kesimpulan untuk eksperimen ini, semakin kecil saiz reaktan, semakin tinggi kadar tindak balas. Bagi prosedur untuk kepekatan pula, prosedurnya lebih kurang sama tetapi hanya perlu ditukar kepada bahagian yang menyebut tentang kepekatan asid hidroklorid yang digunakan. Makanya, prosedur yang perlu ditukar pada eksperimen ini adalah pada nombor yang pertama dan juga yang ke-8. Iaitu yang pertama, kita boleh mengekalkan menggunakan asid 0.5 mol per desimeter padu. Tetapi pada yang ke-8, kita perlu menukar menggunakan asid hidroklorid dengan kepekatan yang lebih tinggi iaitu 1.0 mol per desimeter padu ataupun 1 molar. Dan kesimpulan untuk eksperimen yang kedua ini, semakin tinggi kepekatan, semakin tinggi kadar tindak balas. Jika anda berjaya untuk menulis ke-9 prosedur ini, maka 9 markah percuma sudah berada di dalam tangan anda. Untuk memudahkan 9 markah tersebut berada di dalam tangan anda, saya menyediakan action word ataupun kata kerja yang perlu dan juga penting untuk kita hafal dan faham. Saya bahagikan kepada dua bahagian, iaitu action word untuk kelalangkun dan juga action word untuk buret. Kita bergerak kepada kelalangkun. Yang pertama ialah tuang. Apa yang perlu dituang? Apa yang perlu dituang dalam eksperimen ini adalah asid. Sama ada asid hidroklorid ataupun asid lain yang kita gunakan. Dan juga yang kedua, letak. Apa yang perlu diletakkan pula adalah unsur logam yang kita kaji. Seperti eksperimen ini, saya menggunakan unsur logam iaitu magnesium. Dan yang ketiga, sambung. Sambungkan kelalangkun bersama dengan salur penghantar. Baik, kita pergi ke buret. Yang pertama adalah isi. Isikan besen dengan air sehingga separa penuh dan juga isikan buret dengan air sehingga penuh. Yang kedua, catat, iaitu catatkan bacaan awal dan juga catatkan bacaan akhir. Catat bacaan awal dan akhir ini sangat penting kerana ini akan menjadi penentu utama kita untuk menentukan berapa banyak bilangan isi padu gas hidrogen yang berjaya untuk dikumpulkan. Dan yang ketiga adalah rekod. Rekodkan pemerhatian bersama dengan isi padu gas hidrogen yang berjaya dikumpulkan.
serta eksperimen ini akan dihabiskan dengan kita mengulang kembali eksperimen ini menggunakan pemboleh ubah dimanipulasikan yang seterusnya. Contohnya, kita menggunakan pita magnesium, kita gantikan dengan serbuk magnesium, dan kita menggunakan asid yang pekat, seterusnya kita gantikan dengan asid yang cair. Saya rasa sebelum saya mengakhiri pembentangan saya, suka untuk saya kongsikan dengan anda satu aplikasi yang sangat menarik yang saya berjaya jumpa setelah saya research di internet. Aplikasi ini bernama Chemist Virtual Chem Lab. Dalam aplikasi ini, anda boleh melakukan simulasi eksperimen yang mungkin kita tidak berjaya buat di sekolah kerana berlakunya PKP ataupun pandemik COVID-19 ni melanda negara kita kan. Jadi contohnya di sini, saya akan mengambil radas yang telah pun disediakan, iaitu kelangkung yang bersaiz besar. Seterusnya, saya akan memilih bahan kimia yang bersifat cecair, iaitu asid hidroklorik. Saya tuangkannya sebanyak 53 ml. Seterusnya, bahan kimia dalam bentuk pepejal juga banyak yang disediakan. Dan pada ketika ini, saya akan memilih bahan kimia berdasarkan prosedur, iaitu logam magnesium. Saya tuangkan logam magnesium sebanyak 20 gram. Maka kita dapat lihat hasil daripada persamaan itu, iaitu 2 mol logam magnesium bertindak balas dengan asid hidroklorik menghasilkan magnesium klorida dan juga gas hidrogen yang kita uji pada hari ini. Saya rasa aplikasi ini sangat baik dan juga perlu untuk kita semua pelajar menggunakannya bersama dengan guru, kerana mungkin kita tidak dapat membuat kesemua eksperimen yang disediakan di dalam silibus buku teks, tetapi kita masih mampu melakukannya secara virtual. Akhir kata daripada saya, janganlah kita anggap pandemik COVID-19 ini sebagai satu penghalang untuk kita terus belajar dan terus mencari ilmu, kerana ilmu itu berada di mana-mana sahaja dan tidak terhad kepada sekolah. Sebagai contohnya, pada masa cuti seperti sekarang, kita masih mampu belajar dengan adanya program yang disediakan oleh SBP Zon Utara, iaitu program pembelajaran guru muda secara maya seperti ini. Jadi, saya ingin ucapkan teruskan berjuang kepada rakan-rakan tingkatan 5 yang lain untuk SPM kita pada bulan Mac tahun depan. Selamat berjaya dan saya akhiri pembentangan saya dengan ucapan sekalung terima kasih. Terima kasih. Sama-sama Hanif Rushidi bin Harun dari SBPI Gopeng. Mantap, tahniah di atas perkongsian yang sangat bermakna yang membantu pelajar dalam eksperimen khususnya. Okey, pembentang dari Sekolah Menengah Sains Sebagan Datuk pun sudah, dari Sekolah Menengah Sains Teluk Intan sudah, Sekolah Menengah Sains Raja Tun Azlan Shah pun sudah, MCKK pun sudah, SBPI Gopeng pun sudah, dan kita ada pembentang yang ke-6 iaitu Muhammad Haris Sufian bin Khairil Akmal dari Sekolah Tuanku Abdul Rahman dengan tajuk pembentangannya Ikatan Kimia ataupun Chemical Bonds. Okey, saya dengan sukacitanya ingin menjemput Muhammad Haris Sufian untuk memulakan pembentangannya sekarang. Dipersilakan. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Moderator, guru-guru yang hadir menonton, juga rakan-rakan saya ucapkan selamat menonton. Baiklah, sebelum saya bermula, nama diberi Muhammad Haris Sufian bin Khairil Akmal, bersekolah di Sekolah Tuanku Abdul Rahman. Pada hari ini, sebenarnya kita akan belajar berkenaan dengan satu tajuk. Tajuk yang sangat famous, tajuk yang sangat popular dalam kalangan pelajar tingkatan 4, iaitu tajuk yang kelima yang bernama Chemical Bond. Baiklah, jangan risau. Hari ini saya akan pergi dua bahasa. Saya akan terangkan dalam bahasa Melayu juga dan bahasa Inggeris. Jadi, yang DLP, yang tak DLP, jangan risau, jangan panik, kita belajar sama-sama. Baiklah, terus kita bergerak kepada soalan. Baiklah, soalan berbunyi, huraikan ataupun describe briefly an experiment you would carry out in a laboratory to investigate the solubility of a compound formed between magnesium atom and chlorine atom in water, and a named organic solvent including the tabulation of data and conclusion. Baiklah, sebelum itu, huraikan secara ringkas eksperimen yang anda boleh jalankan dalam makmal untuk menyiasat keterlarutan sebatian yang terbentuk antara atom magnesium
dan klorin di dalam air dan di dalam pelarut organik, termasuk penjadualan data dan kesimpulan. Baiklah, saya akan kongsikan beberapa kesilapan pelajar apabila dapat soalan esei ni. Macam saudari Hafizah tadi cakap. Saudari Hafizah cakap apa? Saudari Hafizah cakap, kalau dapat soalan 10 markah, jangan panik. Okey, saya pun nak cakap, kalau dapat soalan 7 markah macam dalam soalan ni, kita jangan panik. Okey, kita jangan panik. Kita cakap, kita tengok betul-betul soalan, kita keluarkan segala maklumat-maklumat soalan. Baiklah, okey. Sebelum tu, saya minta moderator untuk kongsikan slide soalan. Sebentar ya, ada sedikit masalah dari sudut pembentangan. Alright, baik. Terima kasih moderator. Barulah seronok kita nak belajar. Baik, kita mula. Okey, pada hari ini kita akan go through santai-santai sahaja untuk kita go through soalan bab 5. Baik, saya ulang semula soalan. Okey. Soalan berbunyi, describe briefly an experiment you would carry out in the laboratory to investigate the solubility of the compound formed between magnesium atom and chlorine atom in water and a named organic solvent including the tabulation of data and conclusion. Ataupun soalan minta kita huraikan secara ringkas apa dia eksperimen yang kita boleh jalankan dalam makmal untuk menyiasat keterlarutan sebatian. Keterlarutan sebatian yang terbentuk antara atom magnesium dan juga klorin di dalam air dan pelarut organik termasuk penjadual data dan juga kesimpulan. Jadi, sebagai seorang pelajar, kita kena lihat dan baca soalan betul-betul. Lihat, baca dan analisis soalan. Sebab kita dah lihat, baca dan analisis, kita keluarkan maklumat-maklumat yang didapati di dalam soalan. Baiklah, next. Okey. Seterusnya, bila kita dah hurai, bila kita dah tengok apa yang soalan nak, kita keluarkan maklumat. Okey? Dalam soalan, apa yang kita dapat simpulkan? Yang pertama sekali, soalan minta berkenaan dengan eksperimen about solubility ataupun eksperimen berkenaan dengan keterlarutan sebatian. Itu yang pertama. Yang kedua, soalan minta kita untuk namakan apakah nama ion yang terjadi between the reaction magnesium atom and chlorine atom. Dan yang ketiga, soalan suruh namakan ataupun soalan minta untuk kita pilih satu organic solvent. Seterusnya, soalan minta untuk kita lakukan satu table ataupun satu jadual. Dan yang terakhir sekali, buat konklusi berdasarkan eksperimen yang telah kita jalankan. Jadi, kita dah lengkapkan semua butiran-butiran yang diperlukan, baru kita boleh dapat 7 markah yang kita inginkan. Baiklah, moderator, soalan. Okay, sekali lagi ada masalah teknikal daripada pihak moderator. Saya minta yang lain semua sabar sebab ada beberapa kesilapan teknikal. Okay, baiklah. Okay, sebelum kita pergi ke soalan ataupun kita nak pergi untuk menjawab soalan, suka untuk saya ingatkan dalam soalan chemistry, okay, saya harap semua pelajar ambil maklumat dan juga salin apa yang saya nak katakan ni. Okay, dalam chemistry, kalau kita nak jawab soalan esei ataupun kita nak jawab soalan esei lah, soalan karangan kan. Okay, ada yang berkata kalau nak jawab kena buat dalam point. Tak ada masalah, kemis boleh jawab dalam point. Ya, betul. Memang kemis boleh jawab dalam point. Tapi kena ingat, pelajar-pelajar semua kena ingat, kalau kita nak jawab dalam point, semestinya kita perlu buat, jangan ada bullet ataupun jangan ada numbering. Contoh yang kita boleh buat, kalau jawapan kita ada 5 baris, ada 5 ayat kita nak buat, so kita boleh cakap, 1 ayat 1 baris, 1 ayat 1 baris. Jangan buat point, jangan buat bullet. Okay? So saya harap semua pelajar boleh ambil maklumat lah berdasarkan apa yang saya katakan sebentar tadi. Okay, slide dah ada, kita boleh sambung. Alright, moderator minta ke slide yang seterusnya. Alright, terima kasih. Seterusnya, kita keluarkan maklumat soalan. Maklumat soalan, okay, berdasarkan soalan, pertama sekali,
pelajar kena keluarkan maklumat yang diberikan. Okey, macam saya dah buat, ada 5 maklumat yang pelajar perlu buat. Yang pertama, kita kena tahu soalan minta berkenaan dengan eksperimen about solubility. Okey. Yang kedua, soalan minta apa produk yang kita boleh dapat apabila reaction between magnesium and chlorine atom. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, soalan minta kita berikan satu organic solvent. Okey. Dan seterusnya, soalan minta kita buat satu table, dan yang terakhir sekali, soalan minta buat satu konklusi ataupun satu conclusion. Baiklah, bila kita dah dapatkan, bila kita dah keluarkan semua tu, baru kita boleh fokus kepada menjawab persoalan yang soalan berikan. Baiklah, next moderator. Seterusnya, kita pergi ke bahagian material. Okey, material ni bukan apa. Kita nak menjawab semula apa yang soalan minta. Yang pertama tadi soalan minta apa reaksi ataupun apa produk yang terbentuk apabila reaction between magnesium and chlorine. So kita jawablah. Reaction between magnesium and chlorine, okey, adalah magnesium chloride, MgCl2. Maafkan saya, dalam materials tu sepatutnya MgCl2 dekat bawah. Bukan tu besar tapi Cl2 dekat bawah. Okey, take note. Dan seterusnya organic solvent. Soalan minta kita berikan organic solvent. Dan dalam slide ni saya berikan anda 3 pilihan. Kita ada benzin, kita ada tetrachloromethane, kita ada propanon. Awak nak yang mana? Awak pilih. Okey? Jadi seterusnya, bila kita dah dapatkan maklumat yang soalan nak, bila kita dah keluarkan segala maklumat, barulah kita boleh jawab jawapan. Next moderator. Okey. Jadi jawapan yang kita boleh jawab adalah, ingat, okey, kita ada 7 markah. Bermaksud kita ada 7 point untuk kita buat. Okey? Jadi kita jawab satu persatu. Baiklah, kita pergi kepada prosedur. Okey, sebelum saya nak pergi jauh, tolong alert dalam soalan. Kadang-kadang kalau anda semua perasan, dalam soalan ada minta untuk kita berikan apparatus ataupun berikan segala peralatan. Tapi hati-hati, dalam soalan ni tak minta pun kita senaraikan apparatus, jadi kita terus pergi kepada prosedur. Baiklah, prosedur yang pertama, saya harap anda semua salin. Prosedur yang pertama, 5 gram of magnesium chloride, okay, add 5 gram of magnesium chloride and add them into a test tube. Okay, kita ambil 5 gram of magnesium chloride dan masukkan di dalam tabung uji. Itu yang pertama. Okey, maksudnya kita dah dapatkan magnesium chloride. Baiklah, yang kedua pula, kita dah ambil magnesium chloride, kita ambil yang kedua. Kita buat apa? Kita measure 10 cm cube of distilled water, alright, and add to the test tube containing the magnesium chloride. Kita ambil pula air suling dan kita masukkan ke dalam test tube yang ada magnesium chloride tadi. Jadi, okey, kita dah tahu dalam test tube tadi kita dah masukkan magnesium chloride, kita dah masukkan distilled water. So apa yang kita kena buat? Yang ketiga pula, kita kena tutup dan goncang ataupun kita kena stopper the test tube and shake well. Alright? So itu adalah poin yang ketiga. Sejurus sekali ialah markah yang ketiga. Baiklah. So, kita dah masukkan magnesium chloride. Kita dah masukkan distilled water dalam kita punya test tube. Kita dah goncang sekalipun. Jadi, markah yang keempat, kita boleh cakap repeat step 1 to step 3 using this organic solvent yang kita perlukan, yang kita gunakan. Baiklah, maksudnya repeat step 1, kalau kita nak guna tetrachloromethane, kita cakaplah repeat step 1 to 3 using tetrachloromethane. Kalau kita nak guna propanon, kita cakaplah repeat step 1 to 3 using propanon. Okey? Jadi itu sahaja. Jadi kita pergi ke langkah yang kelima, iaitu langkah yang terakhir sekali, iaitu observe the changes and record them in a table. Ataupun kita perhatikan perubahan yang berlaku dan rekodkan di dalam jadual. Baik, selesai 5 markah free untuk anda kalau anda ingat dan kalau anda ambil perhatian. Baiklah, kita dah jawab apa itu prosedur. Kita pergi yang kedua pula. Soalan minta apa? Soalan minta table. Bila table, kita kena buat apa? Kita kena buat rumusan eksperimen. Baiklah, jadi kita pecahkan kepada 2, iaitu solvent ataupun pelarut dan pemerhatian ataupun observation. Baiklah, solvent yang kita gunakan yang pertama tadi, yang awal-awal tadi kita gunakan distilled water. Baiklah, jadi apa observation yang kita boleh dapat lihat dalam distilled water itu? Terbentuknya colorless solution ataupun larutan tidak berwarna terbentuk. Maksudnya apa? Maksudnya magnesium chloride dan yang kita dah campur tadi tu, dia dissolve. So adalah terbentuknya colorless solution ataupun larutan tidak berwarna. Okey, itu dalam air suling. Kita pergi pula kepada solvent yang kedua, iaitu kita tengoklah kalau kita lihat
Kalau kita guna propanon, kita cakap propanon. Kalau kita guna tetrachloromethane, kita bagi tahu tetrachloromethane. Terpulang kepada anda semua, saya telah pun berikan jawapan. Baiklah, jadi apa pemerhatian yang kita dapat? Pemerhatian yang kita dapat adalah solid insoluble insolvent form. Okey? Itu saja jawapannya, ataupun pepejal tidak larut dalam pelarut. Itu saja pemerhatian yang kita boleh dapat lihat kan. Okey, jadi maafkan saya. Jadi kita dah jawab prosedur, kita dah jawab keputusan, dan terakhir sekali tuntutan soalan minta untuk kita bagi konklusi. Jadi tidak lain dan tidak bukan, konklusi yang kita boleh berikan adalah magnesium chloride is insoluble in organic solvent, ataupun magnesium chloride is insoluble in tetrachloromethane, ataupun in propanon, ataupun in benzene, but soluble in water. Ingat, kita kena namakan organic solvent yang kita gunakan sebentar tadi. Terpulanglah, ataupun dalam bahasa Melayu, magnesium klorida tidak larut dalam pelarut organik apa? Kita ada pilihan ether ke, propanon, tetrachloromethane, ikut kesesuaian masing-masing, tetapi larut di dalam air. Jadi, itu sebenarnya cara untuk kita jawab soalan essay ataupun jawab soalan eksperimen. Baiklah, saya saja nak kongsi kepada anda semua, kita semua sedia maklum, kita semua sedia maklum bahawa ionic compound mesti soluble dalam water, alright, dan dia insoluble dalam organic solvent. Dan kalau covalent bond pula, kita boleh lihat covalent bond ni dia insoluble dalam water dan dia soluble dalam organic solvent. Okey, sekarang ni saya tak nak fokus kepada covalent. Saya nak fokus kepada ionic bond. Alright. Ionic bond, contohlah kita ambil sodium chloride, sodium chloride. Kita tahu yang organic bond ni dia dissolve in water, So, macam mana perkara ni boleh berlaku? Contoh kita ambil sodium chloride. Ini adalah sodium chloride, andaikan ini adalah sodium chloride dan ini adalah water. Sodium chloride terdiri pada sodium chloride, NaCl, dan water terdiri pada H2O. Baiklah, kita sedia maklum sodium adalah positif, klorin adalah negatif ion, dan oksigen adalah partially negatif dan hidrogen adalah partially positif. Bila NaCl kita masukkan dalam air, masukkan dalam H2O, di Na tadi, Na yang positif tadi, dia akan tertarik dekat oksigen. Sebab apa? Sebab oksigen ni negatif. Dan klorin yang negatif ni tadi, dia akan tertarik kepada hidrogen yang positif. So, bila yang positif akan pergi ke negatif, negatif akan pergi ke positif, the attraction force, di antara NaCl dan H2O ini will overcome the strong electrostatic force between the ions dalam ionic bond sebentar tadi. Jadi sebab itulah dia boleh terlerai ataupun dia boleh soluble dalam water. Jadi saya harap perkongsian pada hari ini anda dapat memaksimalkan dan anda dapat tulis dan salin dan take note dan aplikasikan dalam kehidupan seharian. Baiklah, saya kira itu sahaja daripada saya. Semoga anda semua sentiasa berjaya dan good luck in Chemis. Alright, sekian, terima kasih. Okey, sungguh bersemangat daripada Muhammad Haris Sufian bin Khairil Akmal dari Star Ipoh. Sungguh bersemangat sekali atas pembentangan itu tadi. Okey, 6 guru muda telah selesai membuat pembentangan dan kita ada satu lagi guru muda iaitu Aisyah Maisara binti Muhammad Zuki dari Sekolah Menengah Sains Sultan Muhammad Jiwa yang akan membuat pembentangan tentang tajuk asid, base dan garam. Okey, saya harap Aisyah Maisara telah bersedia untuk membuat pembentangan. Boleh Aisyah saya persilakan. Okay.
Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih moderator. Thank you. Okay, my name is Aisyah Maisara binti Muhammad Zuki and I am from Sekolah Menengah Sains Sultan Muhammad Jiwa. Today, my topic on presentation is on Chapter 6, Acid, Base and Salt. Okay, I am going to discuss the answers and tips for acid question, or also known as Section B questions. Okay, moving on to the first question. Okay, for 3A, the statements are lead to nitrate is a soluble salt and lead to chloride is an insoluble salt. The first question, state the method of preparation for both of the salt. The keywords here are method of preparation. And then for the second question, state the reactants for the preparation of Lacto-Chloride. The keywords here are reactants and also Lacto-Chloride. Okay, now moving on to the answers. For the first question, state the method of preparation for both of the salt. For lactonitrate, the answers are acid react with either metal oxide or base or metal carbonate. Okay, why is the answer like this? Because we are going to prepare soluble salt. Okay, then for Lacto-Chloride, the answers are precipitation reaction or double decomposition reaction, or in Malay we call it as penguraian ganda dua. Okay, why we use this method? Because we are going to prepare an insoluble salt. Okay, if you answer acid react with either metal oxide, base or metal carbonate, okay, 1 mark. And then the answer for precipitation reaction, or its other name, double decomposition reaction, okay, 1 mark. Okay, so this question, I hope that everybody can differentiate either the salt is soluble or insoluble. Okay. Okay, now this slide shows 3 pictures. Okay, for the first picture, it is actually recrystallization method. Okay, recrystallization method is when we have a salt but it has impurities. Kita ada garam, tapi dalam garam tu ada benda asing. Okay, kaedah penghabluran semula, recrystallization method, we use it when we want to produce a pure salt, garam yang pure. Okay, now this photo, the second photo here, it shows neutralization method or kaedah peneutralan. Okay, this is when we have the reaction between acid and alkali to produce a soluble salt. Okay, now the third picture here, it shows method to prepare an insoluble salt. The name of this method is precipitation reaction or double decomposition reaction, penguraian ganda dua. Okay, moving on to the second question. State the reactants for the preparation of Lacto-Chloride. Okay, if we want to prepare Lacto-Chloride, as mentioned above, Lacto-Chloride is an insoluble salt. Okay, kita perlukan bahan, kita perlukan reactant. The answers are lactonitrate solution and sodium chloride solution, or any soluble salt containing chloride ion Cl negative. Okay, the most important part here is the lacto ion from the first solution and the chloride ion from the second solution. Why? Because we want to produce Lacto-Chloride. Okay, now it shows here for this one to prepare insoluble salt. Using the method of double composition reaction, we need to have 2 types of soluble salt, and then it will produce insoluble salt and also soluble salt. Okay, to answer this type of question, first of all, we need to determine the type of ion inside the insoluble salt. Okay, now because we want to produce Lacto-Chloride or PbCl2, we have lacto ion from the first solution and chloride ion from the second solution. Okay, for the first solution, it has to be soluble salt. So
for lead-2 ion, the only soluble salt is lead-2 nitrate, Pb, NO3, 2. Okay, for soluble salt from the second solution, it had to has the chloride ion, Cl negative. Okay, the cation must give property of salt being soluble in water. Okay, now for the tips, cation is well known to be soluble in water is small salt. Okay, ammonium ion. Okay, in this question, I choose to use natrium chloride, okay, sodium chloride. Okay, from these two soluble salt, we can produce an insoluble salt and soluble. We produce what we need, lead-2. Okay, that is for the second question. Now moving on to the third question. The statement shows that the diagram shows how from seawater in Bangladesh, the salt contaminated. You as chemistry student describe briefly pure salt. Okay, as I mentioned above, if we want to obtain a pure salt, we have to choose the method of recrystallization. Okay, recrystallization or kaedah penghabluran semula. Okay, because we didn't want any impurities, kita tak nak ada apa-apa benda lain dalam garam. Okay, to describe briefly how to obtain a pure salt, I have 6 points here and it will give us 6 marks. Okay, for the first question, for the first answer, the first point, add distilled water and stir. Filter the solution using filter paper into evaporating dish. Heat the solution until it is concentrated and is 1/3 of its original volume. The fourth point, allow it to cool at room temperature. Okay, the fifth point is the crystal form that is filtered and rinsed. And the last one is dry crystal obtained by using 2 filter paper. Okay, for experiment, just like the presenter before this, he had explained that we cannot put number in front, but instead we put it line by line. Okay, so add distilled water and stir, filter, heat, allow it to cool, and then the crystal form, third rinsed, and last one is we dry the crystal. Okay, so all of these 6 points is the method for recrystallization method. Why method? Because we want to obtain a pure salt. Okay, so this is the diagram for recrystallization method. Okay, so like this, we stir it and then we filter, heat, and then we let it cool at room temperature. We filter and rinse, and the last step is dry to obtain the crystal. Okay, now the diagram below shows, okay, now for the last question here, diagram below shows the cation and anion in lead-2 nitrate solution. Describe chemical test to verify the cation and anion present in this solution. Okay, the diagram shows that inside lead-2 nitrate there is 2 type ions. Okay, the first one is lead-2 ion, second one is nitrate ion. Okay, if we want to describe cation and anion present, we must test for anion, so test for cation. Okay, to answer this type of question, we need to have 3 points. Okay, the 3 points is, the 3 things is, first one is step for the test, langkah-langkah untuk uji kaji. And then the second one is the observation. And last one, we need to have the inference based on the observation. Okay, if we want to answer and to describe the test form, the test that we conduct in this chapter, okay, I repeat, we need steps, and then we have to have the observation, and last one, we need to have inference. Okay, test for anion. Okay, so the steps are add 2 cm³ of dilute sulfuric acid into the test tube. Okay, followed by 2 cm³ of iron 2 sulfate solution, and add a few drops of concentrated sulfuric acid quickly and slowly. And then after steps, okay, it's in on ring this form.
and it shows the presence of nitric ion. Okay, and test for K ion. Lacto ion. K add 2 cm cube of potassium iodide solution. Okay, and then yellow precipitate form, heat the boiling tube. Okay, these two is that. And then we proceed to the observation. The precipitate disappear when hot and yellow precipitate reappear when cold. That observation can to ion. Okay, and the last one is the inference. It shows the presence of lacto ion B2 plus. Okay, that is when we want to describe the anion. 10 marks. Okay, don't panic. As mentioned by many presenters before, we need to count and then analyze for each ion. How do we obtain the observation and how do we prove that the ion is inside the salt? Okay, for actually for plumbum 2 plus for lacto ion, this is a specific test because why? Because the K ion conducted by using natrium hydroxide, sodium hydroxide, and also we can obtain the observation to prove that lactone is inside the salt. Okay, that's why this is specific method, the specific that we need to remember and memorize. We can prove that this solution. Okay. And last one is confirmatory test for K ion. Okay, for observation of chemistry in salt, there is two types of observation that yang kita boleh dapat. Okay, the two types of observation is solubility of salt in water, and the second one is color of salt in solid or aqueous state. Okay, and then for the second step, effect of heat on salt. Okay, there's two types of observation that we can produce. The first one is gas produced, and then Okey, demikianlah tadi persembahan daripada Aisyah Maisara dari Sekolah Menengah Sains Utama Jiwa. Kita mungkin ada masalah gangguan yang tidak dapat dielakkan. Tapi walau bagaimanapun, persembahan daripada Aisyah Maisara tadi adalah pada peringkat akhir. Sudah hampir selesai tugasannya. Okay, perkataan Inggeris yang boleh dikatakan kepada semua pemetangan pada hari ini, mereka semua adalah marvelous, awesome, nice, well done dan able to deliver clearly apa yang ditugaskan kepada mereka. Okay, daripada pemetangan pertama hinggalah pemetangan yang ketujuh, hinggalah kepada pemetangan yang ketujuh. Okey, untuk makluman hadirin sekalian ataupun penonton sekalian, topik yang kita cuba selesaikan pada seminar kali ini adalah ikatan kimia, asid base dan garam dan kadar tindak balas. Okey, bagaimana Aisyah? Ada masalah internet ni. Okey, tak apa. Okey, tapi sudah hampir selesai kan? Okey, tugasan yang dibentangkan oleh Aisyah tadi hampir selesai lah. Okey, Aisyah nak teruskan ke atau bagaimana? Ada sedikit lagi tu? Boleh teruskan ke? Boleh. Aisyah teruskan, ada sikit lagi. Okey, untuk hadirin sekalian ada sikit lagi yang cuba disampaikan oleh Aisyah Maisara. Slide yang terakhir katanya. Okey, dipersilakan Aisyah, sambung balik. Okay, I apologize for the internet problems now, for the interruption. Okay, so we are going to
continue for we're going to continue with our last slide. Steps for qualitative analysis. Now for qualitative analysis, there's 4 steps. If we want to deduce what types of ion is inside the salt. The 4 steps are observation of chemical properties in salt, effect of heat on salt, anion and cation test, and last one is confirmatory test of cation. For the observation of chemical properties, there's 2 types of observation that we can produce. The first one is solubility of salt in water, and then color of salt in solid or aqueous state. And the second step is effect of heat on salt. The 2 types of observation that we can produce is the gas produced and color of precipitate or remains when heated or cooled. From the smell, color effect on litmus paper on the gas produced, we can deduce what type of anion is inside the salt. And then from the color of precipitate remains when heated and cooled, we can know what types of cation is inside the salt, usually for effect of heat on salt. The third step is cation and anion test. For cation test, usually we conduct 2 types of tests, which is the first one using sodium hydroxide now, and then the second one is using NH3 ammonia solution. And for anion test, there's a specific types for each type of anion. Anion nitrate, chloride, sulfate, and also carbonate. And the last steps for qualitative analysis is confirmatory test for cation. Usually we conduct the last test for aluminium 3 ion and also lead 2 ion. Why? Because we cannot know just from cation test in the third step. For aluminium 3 ion and also lead 2 ion, there's a specific region, ada bahan yang spesifik yang kita kena masukkan untuk kita buktikan dalam tu ada aluminium 3 ion dan juga lead 2 ion. I guess that is all from me. I'm sorry for the interruption just now, and I hope that we can all do the best for this year's SPM. That's all from me. Thank you. Terima kasih Aisyah Maisarah binti Muhammad Zuki. Perkara biasa, kan? Kadang-kadang ada perkara yang kita tidak dapat elakkan, gangguan teknikal dan sebagainya. Memang hebat pembentangan yang disampaikan oleh 7 guru muda yang telah terpilih. Memang betul lah mereka adalah berkelayakan yang telah dinilai selama 8 hari sepanjang berlangsungnya bengkel kimia yang bermula pada 8 Jun yang lalu. Bermula daripada Syarful Asra, Awadah Zahra, Nurul Hafizah, Aisyah Maisarah, Muhammad Aiman Firdaus, Hanif Rushdi dan Muhammad Haris Sufyan. Mereka semuanya adalah mantap. Perkongsian yang disampaikan tadi adalah sangat bermanfaat kepada semua calon SPM 2021 ataupun calon SPM pada tahun yang akan datang. Saya rasa guru-guru sudah boleh menarik ataupun menghela nafas lega kerana kita ada pembantu. Kita ada bakat-bakat guru yang boleh membantu kita di sekolah bagi membimbing pelajar-pelajar yang lain bagi menggapai kecemerlangan dalam SPM 2021 khususnya bagi subjek kimia. Para hadirin sekalian, demikianlah tadi program pembentangan oleh guru muda seramai 7 orang. Hari ini telah berjalan dengan baik, dengan lancar. Dan sebelum mengakhiri sesi ini, saya cuba merumuskan beberapa perkara yang berkaitan dengan menjawab soalan SPM kertas 2, kertas 1 soalan adjektif, mungkin tak ada teknik yang agak kritikal, tapi untuk kertas 2 memerlukan teknik untuk pelajar skor selain daripada kebolehan memahami
ilmu yang dipelajari. Okey, yang pertama, pelajar perlu membaca soalan betul-betul sebelum membuat tindakan menjawab soalan. Okey, yang kedua, gariskan kehendak soalan dalam ayat-ayat yang ditanya itu. Okey, pelajar kena kenal pasti apakah kehendak soalan, apakah kata kunci arahan yang diberikan dalam soalan. Okey, supaya perkara yang ketiga, pelajar dapat memberikan respon yang tepat mengikut kehendak soalan. Okey, dan yang keempat, sila berikan respon berdasarkan kepada markah yang diperuntukkan. Bukan sengaja pihak lembaga peperiksaan memberikan markah di bahagian bawah soalan. Dia sebenarnya adalah untuk membantu pelajar membuat perkiraan. Jika markah yang diberikan adalah 10, bermaksud pelajar kena memberikan idea, mencurahkan idea, menulis sebanyak 10 idea yang sesuai dengan 10 markah yang diberikan. Okey, dan yang terakhir, pelajar perlu mengaplikasikan segala teknik menjawab yang telah dikongsikan oleh guru muda tadi, oleh semua guru muda itu tadi. Okey, contohnya bila soalan yang melibatkan persamaan kimia, dia memerlukan 2 markah. Jadi pelajar perlu menulis formula bahan tindak balas, formula hasil tindak balas dengan betul dan seterusnya, membuat keseimbangan bagi persamaan tersebut untuk mendapat markah penuh. Begitu juga dengan melukis gambar rajah. Gambar rajah perlu dilukis dengan 2 penilaian dengan label yang lengkap. Okey, dan gambar rajah yang dilukis seakan-akan berfungsi seperti di dalam makmal. Okey, dan untuk soalan struktur ada teknik menjawabnya. Okey, begitu juga dengan soalan esei tertutup dan juga soalan esei terbuka, ada dikongsikan oleh guru muda tadi. Okey, sekali lagi saya mewakili guru-guru kimia SBP Zon Utara dan juga mewakili pihak penganjur iaitu Majlis Pengetua Sekolah Berasrama Penuh Zon Utara mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada para pembentang dan juga kepada semua yang telah terlibat dalam menjayakan seminar perdana Guru Muda Kimia SGE SBP Zon Utara pada kali ini. Akhir kata, saya selaku moderator ingin mengundur diri. Semoga berjumpa lagi di dalam program yang akan datang. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye-bye.